Kitad uh, Masala Technical Syndicate testing now. We wait for the uh, Bagazi to join us in the previous time. Thank you. Amri wa akhlan wa min lisani ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good afternoon. Associate Professor Dr Azrul Abdullah, Head of Learning Center, Faculty of Accounting, UiTM Perlis. The invited speaker Encik Muhammad Arif Muhammad, Deputy Customer Care Officer from Lembaga Zill, Negeri Pulau Pinang. All my colleagues from Faculty of Accounting, UiTM Perlis. As well as our strategic partners from UNE and also UIR. Then my beloved students, part four students following diploma in accounting information system, specifically group 4A, 4B, 4C, 4D, 4E, and 4F. So we have six classes for your information in Shaymaman Arif, and there are about 120 students, or roughly will be more than that. And uh, this session is also. Will be uh, live streaming in YouTube, Paradise Accounting, Paradise huh? Faculty of Accountancy, Paradise. So, for your information again, all the students who will be following the session this afternoon are taking Taxation 267 or Introduction to Taxation or Taxation 1, which among the topics which will be covered in this paper will be business taxation. One of the topic, and this topic, actually according to our plan study plan, we will start during our eighth week. So this uh, semester, fortunately, we get an industrial expert to deliver on this topic, particularly to our students. This is the first time we are talking about business income to our students, and the delivery is made by industry expert. Welcome to ITM again, Mr. Muhammad Arif okay, before i proceed with the uh, further, please uh, be reminded that all the students and my colleagues, there will be two links will be sent to you. one is on attendance, another one for each certificate. the link for each certificate will be sent to you towards the end of our session. and the first link for attendance will be sent to you roughly after we started our program. Now before I hand over the session to Mr. Muhammad Arif let me briefly uh, read the biodata of Mr. Muhammad Arif He is Mr. Muhammad Arif bin Muhammad Deputy Customer Care Officer Lembaga Harta Dalam Negeri Pulau Pinang, graduated with a bachelor's degree in electrical engineering from your university Malaysia Perlis University He is from Pera. Prior right to joining lembaga Hasid dalam negeri he was with sony emcs penang if i'm not mistaken yeah. and now he is with lembaga hassan dalam negeri now our session will be divided into two parts the first part which will take roughly about one hour one hour and a half whereby mr muhammad arif will deliver the presentation and after that there will be a question and answer session Half an hour. If there is any question from the floor, now without further ado, I would like to hand over the session to Mr. Mohamad Arif. Please welcome Mr. Mohamad Arif. Thank you. Okay, terima kasih, uh, C. Rashid. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mohamad Arif Muhammad. Um, pegawai ah timbalan pegawai Perhubungan awam dari LHDN cawangan Bukit Mertajam. Okey, um, first of all thank you so much sebab a uh, sudi untuk menjemput kami warga LHDN cawangan Bukit Mertajam untuk sama-sama kongsi ilmu sedikit sebanyak uh, apa tentang peniaga which is that untuk tahun ini this is the first uh, organization yang invite LHDN uh, cawangan Bukit Mertajam untuk cakap berkenaan dengan peniaga. Kalau sebelum ni mostly tempat ah, panggil kami untuk cakap berkenaan dengan individu, makan gaji dan sebagainya. So this is the first time and first time juga untuk saya bagi taklimat tentang peniaga sebab tahun ni tahun pertama saya dalam customer care. Macam tahun lepas saya dalam audit. So saya first time buat ni <laughs> a bit nervous sebenarnya. And then dia ada ada underline story lah kalau ikutkan tu, kalau ikutkan kami punya amalan, kalau organisasi tu ataupun company tu dalam negeri Perlis contoh. So pihak SQ dia akan sub apa dia akan sub ter, uh, dia akan sub kepada cawangan Perlis lah. Tapi uh, ada cawangan Perlis tak available tarikh ni kita sub kepada cawangan Sungai Petani Alosta pun tak available lalas datang ke cawangan Bukit Mentajam. Actually hari ni pun sebenarnya tak available sebenarnya sebab saya ada taklimat dengan Politeknik Seperang Perai. Dua setengah petang, tarikh yang sama, hari yang sama, waktu yang sama. Tapi disebabkan dah last minute lah kita pun tak tahu nak cari pihak apa cawangan mana untuk buat talimat ni saya pas kepada kawan saya lagi seorang untuk buat talimat dengan PSP dan saya ambil ambil ni lah ya, UITM uh, cawang apa kampus Arau tak silap saya right? kan okay so without further any due saya boleh proceed lah eh sebelum tu saya nak tanya macam mana nak tukar background lah eh? saya tak <laughs> henti tahu dah saya cari bawah ni background saya macam tak cun macam ni saya nak dekat background macam macam UITM ni mean, semua ada background yang sama kan eh dekat video tu Cik Arif video lepas tu oh, setting ada, eh uh, ada, button video option tu aha uh, video option tu klik yang but, error yang video option tu ada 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 option untuk change virtual background mm -hmm. tu video ada tak video. video option belah mana yang dekat sama dengan share button tu yang ada stop video ni eh ah ha, ada stop video tu setting ada satu error video setting ada satu ada tak button change virtual background sana kita eh, tak, Kalau tak ada kena tengok audio and video ada button yang sebelah menu bar sebelah atas tu ada juga okey jap maaf saya minta maaf apa kita belajar. Jadi <laughs> okay. kadang-kadang uh, laptop tak support tak tak appear juga yang ada uh, virtual background tu kalau laptop tak support. Ah ha, betul tak ada kat sini. Hmm. Saya pun ha, cari tak, tak. Tak ada maksudnya cuba check belah atas tu yang dekat file edit dekat menu bar tu ada tak? Ah ha, saya. Yang sebelah kiri atas tu. Sebelah kiri atas. Okey. Are ready share view audio video tu. Audio and video. Okey, ajak-ajak saya rasa saya belum jumpa dah kot Ha. Uh. Oh tak jumpa juga macam mana? Ah uh, bahagian audio and video. Audio belum and atas. video. Ha ah. Uh -uh. Dalam ada tak option untuk change virtual background? Hmm oh tak ada. Ah uh, tak ada meaning that dia tak support lah tu laptop tu kena beli baru. <laughs> Laptop tahun ni baru beli. Oh baru beli. Eh masa mana tak ada lah. Ha? Hmm. Salah dia. Apalah saya. Lah. cuma tekan button dekat start video tu ada satu option button kan. Ha. Dekat anak panah kecil tu. Cuba tekan Aha. situ. Kemudian Bik dia santi. ada change virtual background. Ada tak? Tak ada option tu. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay. Tak apalah saya pakai terus teruskan dengan background macam ni eh. Ha? Boleh je. Okay, so saya share, saya share screen. People are viewing your application window. Boleh nampak kan saya punya slide? Nampak, nampak. Boleh, boleh. Assalamualaikum tuan, -tuan uh, kalau boleh besarkan dia senang sedikit. Ini besar tak? Yang That ni besar cuma slide show. Just click slide show. Lancur. Oh, Nah, sekejap. Ha? Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap Sekejap saya terpaksa ni. Okey, saya buat lagi sekali. Okey, boleh. Boleh lagi ke? Kena dibesarkan. Besarkan. Masih dalam uh, PowerPoint biasa ni. Belum slide show kita punya view sebelah bawah tu ada sumber buku tu kan? Ha, kalau ikutkan ini, kan tu saya ha, dah tekan dah ni kan? Ah tu tekan teng -teng. tu. Ha, ha tekan, tekan tu. Okay. Saya dah tekan dah? Happy, oh. Ya? Dah. Boleh nampak mouse saya kan? Mouse boleh nampak. Saya tekan ni kan? Eh? Ha, dia tak, dia oh, tak tukar oh, eh? lah. Ya eh. Oh, tak, tak boleh ada di sini. Dia tak switch ke slideshow ni. Alamak. Yang simbol buku tu? Simbol buku je. Ni eh. Alhamdulillah. Okay. Boleh okay, eh? Okay. Okay. Santai. Okay. Okay, eh Baik. Okay. Minta maaf. Okay. Saya proceed eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Hmm untuk satu jam tiga puluh minit Miss Dad kalau ikutkan jadual kita sampai pukul empat kita akan sesi taklimat dan empat sampai 4.30 sesi Q&A tapi tak apa disebabkan saya start lambat uh, bolehlah lanjut sikit pun saya boleh insyaAllah okay so saya mulakan Bismillahirrahmanirrahim okay um, yalah untuk permulaan ni saya nak bagi tahu sikit lah kita punya manfaat cukai kan sebab kita utamanya bagi student-student yang baru And ada student dalam ni kan eh? yang akan bekerja selepas ini dan sebagainya kadang-kadang tu mindset tu eh, kena ubah kan eh? uh, so kena tahulah manfaat cukai ni bukan untuk apa, bukan untuk untuk somebody tapi untuk everybody in this country eh? untuk semua rakyat Malaysia jadi semua sektor kita sub duit cukai tu ke sektor pendidikan, industri pembangunan, kebajikan dan sebagainya Contoh yang boleh ditengok dekat sini ialah contoh macam pendidikan itu universiti lah UITM apa kampus Arau tu antara salah satu contoh yang boleh dirilik dan kesihatan macam hospital hospital seperti kerajaan eh dan juga pengangkutan awam MRT nya LRT dan sebagainya itu itu semua duit rakyat Malaysia juga yang ada yang contribute dalam pembangunan sektor-sektor ni okey so kita sebagai pemaju cukai ni boleh rasa banggalah dengan pembangunan dari segi pendidikan, kesihatan, pembangunan awam means that kita pun ada contribute sikit dalam setiap sektor ni Okay, ini isi kandungan daripada satu sampai lapan saya akan go through satu per satu lah okay. okay. ini adalah ini lima salah faham kebanyakan perniagaan, enterprise, perniagaan kecil-kecilan dan sebagainya lima salah faham ni yang sering berlaku dekat mana-mana cawangan lah termasuk saya dulu sebagai saya dulu sebagai pegawai audit saya audit orang-orang uh, yang menjalankan perniagaan ni enterprise dan sebagainya sampai lah tahun ni saya masuk customer care pun mindset tu masih lagi ada so saya akan listkan lima five top misunderstanding yang daripada rakyat Malaysia sendiri ya eh. first okay. dia kata perniagaan dia rugi bila dia kata perniagaan dia rugi tak payah hantar borang dia sebenarnya salah sebenarnya sebab walaupun kita rugi ke, kita untung ke, kita, kita tetap kena hantar e-filing. Maksudnya kita tetap kena declare pendapatan kita. Sebab kalau apa kita rugi, contoh eh, dia cakap dia rugi. So dia tak mahu hantar borang. Miss salah sebab bila rugi, itu yang penting saya kena hantar. Contoh tahun pertama jalan ke perniagaan dia rugi. Dia hantar rugi RM10,000. So means that tahun itu tidak dapat serap. means that tahun itu rugi je sepuluh ribu, dia tak ada untung langsung so sepuluh ribu tu dia boleh carry forward ke tahun harapan sepuluh ribu rugi tahun ini carry forward ke tahun harapan dia boleh set off lah dengan keuntungan tahun harapan so itu pentingnya hantar borang walaupun perniagaan rugi so yang kedua ok saya berniaga online je tak payah datang SSM dan LSTN ok yang ni pun apa salah faham juga sebab dia ingat dia sebagai dropshipper kan dia sebagai apa agent lah, dropshipper macam-macam lah dia jual online tapi stok tak yang pegang, HQ yang pegang. Uh, HQ dia akan rekrut ramai ejen bawah-bawah dia. Ha, nah, yang ejen-ejen -agen tu sebenarnya kena declare cukai. Uh, sebab kita tak boleh underestimate dropshipper sebab dropshipper sekarang ni ada yang lebih, ada yang M40, ada yang T20 pun ada. Hanya buat dropship saja. Okay, so mindset tu kena ubah walaupun dia cuma niaga online, dia cuma dropshipper, dia tetap kena apa kena declare cukai. Okey. Dan bila katanya bila daftar dengan LSTN mesti nanti kena bayar cukai. So sebenarnya mest um, kita tak tahu lagi sama ada kita apa kena cukai ataupun tidak. Okey sebab sekal, uh, semua orang tahu uh, untuk pengetahuan semua minimum pendapatan bercukai yang dikenakan cukai ialah 35000. Okey. So contohlah dia kata dia untung RM50,000 Dia kata oh confirm kena cukai Tidak juga sebab kalau tolak pelepasan pelepasan individu Yang akan saya explain nanti Contoh yang macam apa Yang, yang biasa buat Klaim cukai ni macam Klaim anak dan sebagainya tu Bila tolak-tolak tu kemungkinan tak kena cukai pun Okay so kena buat tanggapan Kalau daftar kena cukai No dia depends on pendapatan kita Okay Kalau rugi macam saya cakap tadi Rugi tu boleh bawa ke tahun-tahun berikutnya kalau contoh tahun ni kita, kita tak declare rugi tu Okay, so tahun depan bila kita nak buat e-filing Kita tak boleh nak makan tau, kita tak boleh nak carry forward rugi tu Sebab tahun lepas kita tak declare So walaupun rugi tetap kena declare <coughs> Okay, bayar zakat ni memanglah untuk umat Islam Memang kita diwajibkan untuk bayar zakat Untuk mensucikan lagi harta kita, okay Tetapi cukai duit dalam undang-undang dalam negara Tak bayar zakat Undangnya di akhirat nanti lah kan tapi untuk cukai, undang-undang dekat, Malaysia, dekat negara sama aja. Dua-dua tu dua-dua tu ada undang-undang dia. Okey, cumanya zakat ni dah lambat sikitlah hukuman dia tu. Cuma cukai ni dia hukuman segera kat dunia ni. dekat dalam negara ni lah maksud saya. So bila anda tak hantar cukai, sebenarnya kalau untuk pengetahuan anda semua, kalau kita tak declare cukai, ianya satu jenayah tau yang boleh dikenakan tindakan undang-undang. Jadi walaupun bayar zakat, tetap kena hantar borang. Okey, walaupun dia contoh dia bayar zakat seribu. Okey, cukai dia kena pun seribu contoh So kita boleh set off semua Okey, cukai dia kenakan seribu Lepas tu bawah tu tulis zakat berapa bayar? Seribu So set off semua So dia tak kena bayar cukai lah Tetapi walaupun dia tahu dia tak kena bayar cukai Sebab dia bayar zakat Tapi dia tetap kena hantar borang Sebab itu ialah rekod untuk kerajaan Untuk LHDN rekod ha, Sebab kita tak tahu kalau you tak declare cukai Macam mana kita tahu you bayar zakat dan sebagainya You tetap kena declare cukai Zakat tak zakat tu Tu kemudian, okay? Yang pasti, walaupun you bayar zakat lebih daripada income bisnes, tetap kena hantar borang dan tetap kena declare pendapatan. Dan yang kelima, semua belanja pemilik pendapatan. Okay, contohnya seseorang ni dia dia ada enterprise, eh. dia buat bisnes kik lah, bisnes So dia untung banyak dan sebagainya. So bagi dia bila dia declare income tu dia boleh claim macam-macam. Contohnya sekarang kat sini beli susu anak, pampers dan sebagainya. Ada yang contoh pengalaman saya bila orang datang kat saya, dia tanya kat saya boleh tak saya nak declare, uh, saya nak tolak pembelanjaan saya beli TV. Uh, contoh ada soalan sebelum ni pernah tanya. Dan dia kata dia beli rumah pun boleh tolak ke tak? Oh itu semua tak boleh lah. Okay, sebagai pemilik perniagaan, pembelanjaan yang boleh ditolak hanyalah pembelanjaan yang secara langsung berkaitan dengan perniagaan saja. Okay, so nanti further slides akan tunjuklah jenis-jenis perniagaan yang dibenarkan untuk ditolak. Okey. Apa itu juga perniagaan? Juga perniagaan ini dikenakan kepada mereka yang menjalankan perniagaan sama ada secara milik tunggal ataupun perkongsian ataupun dalam bahasa Inggeris yang lebih kita faham sole prop ataupun partnership. Okey. Contohnya sebagai bisnes kedai runcit, direct selling, <coughs> buka gerai tepi jalan, buka gerai burger. Contoh eh, saya nak bagi tahu burger, perniagaan burger tu sebenarnya untung dia sangat banyak. Okey, walaupun kita tengok dia tepi jalan. Okey. Apa nampak tak gah lah kita kata kan. Tapi sebenarnya pendapatan dia lagi banyak daripada orang yang buka ger, buka kedai yang proper ni, eh. Dia punya modal dan sebagainya tu tak tinggi tapi turnover dia tinggi. Okey. So penyapatannya pertanian, pertanakan, bidang, bidang penulisan, komisen dan sebagainya itu, itu semua adalah contoh-contoh uh, pendapatan perniagaan. <coughs> Bagi perniagaan secara perkongsian, dia ini meliputi kerjasama antara dua pihak ataupun lebih lah. Okay, so contoh macam Ali dan Abu. Okay, Ali dan Abu dia buat perniagaan. Ali dan Abu ni dua-dua owner kepada syarikat owner kepada bisnes. Kalau seorang saja seorang saja pemilik, dia soprop ataupun pemilikan persendirian. Tapi kalau dia ada dua orang bos, Ali dan Abu. So dua-dua ni kita panggil sebagai partnership. Di mana untung untung perniagaan tu akan dibahagi kepada pas portion yang dah ditentukan lah, yang dah dipersetujui. Tip-tip menjadi pemajukan yang bijak. Eh, ramai peniaga kecil beranggapan tidak layak untuk memiliki rumah, harta, harta tanah dan sebagainya kerana tiada rekod yang baik. Okey, kalau anda semua nak tahu, kalaulah kita ni kita ni tak makan gaji, mesti kita tadi EA form untuk buktikan kepada pihak bank yang kita ni ada income. Pihak bank akan minta salah satunya ialah borang B. Okey, borang B tu maksudnya borang yang kita hantar kita declare cukai dengan LSDN tu lah. Yang tu yang dia orang nak tengok sebenarnya. Sebab lah bila kita buat loan, macam saya buat loan pun, first yang dia orang tak tahu lagi saya kerja kerajaan ke, kerja apa ke dia pun akan hantar antara dokumen yang kita kena sertakan yang saya nampak tu adalah borang B ha, so itu ditujukan kepada orang yang jalan ke perniagaan dan dia tiada rekod kewangan dan sebagainya walaupun dia ada rekod kewangan contoh profit and loss dan sebagainya tetapi itu tidak kuat tau, yang betul-betul kuat ialah bank nak tengok berapa kita declare dekat LSTN ha, so itulah bukti yang kukuh, yang kuat yang mengatakan bahawa income kita tu layak untuk buat pinjaman tersebut. So walaupun buat bisnes kecil-kecilan dan sebagainya tetap hantar borang supaya nanti bila nak buat loan untuk beli rumah dan sebagainya borang B LSDN ni lah yang membantu untuk kita buat pinjaman. Okey untuk perniagaan, untuk daftar perniagaan ni dia sama saja. Okey um, kalau anda tengok dekat sini bawah ni, warna biru ni Eh, mouse saya tak nampak ke? Oh, tak ada <coughs> Dekat bawah biru tu, dia tulis daftar individu Okay, ha Nampak mouse saya kan? Okay Bawah sekali ni adalah daftar individu Bila anda masuk e-daftar Okay senanglah senang lah kan? Sebab saya sebenarnya Kalau ikutkan tu, dia adalah URL dan sebagainya Tapi Especially anak-anak muda ni Just buka Google saja, tekan saja e-daftar e-daftar, enter, dia akan naik dekat atas sekali e-daftar. So klik dekat situ. Kita pilih dekat bawah ni, individu. Okay, daftar individu. Bila klik dekat sini, dia nak, dia akan minta lah kita isi dan sebagainya. Tapi dokumen-dokumen penting yang perlu disediakan untuk orang yang menjalankan perniagaan ialah nombor kad pengenalan dan salinan SSM. Okay, so untuk daftar dengan LSDN ni yang pasti kena daftar dengan SSM dahulu. Itu SSM tu ialah benda mula-mula sekali, okay. Contoh, satu hari bulan Mei kita nak daftar, kita nak mulakan, nak, nak buat bisnes, So sebelum buat bisnes tu kita kena daftar dengan SSM dulu Okay so tahun depan baru kita dah declare dengan LSTN So for sure sebelum declare dengan LSTN tu mestilah ada SSM Daftar SSM dulu barulah boleh jalankan perniagaan Okay untuk first timer untuk orang yang kali pertama nak buat um, tax filing ni dia kena dapatkan nombor PIN e-filing untuk kali pertama Okay so untuk dapatkan nombor PIN kali pertama ni dia ada dua cara lah satu cara ialah datang ke cawangan berhampiran. Tak kisahlah cawangan mana pun. Datang ke cawangan berhampiran dan bawa IC. Bawa IC pergi ke kaunter. Kaunter info lah. Cakap nak dapatkan nombor PIN. So kita akan bagi nombor PIN tersebut. Ataupun yang kedua ialah menerusi maklum borang maklum balas pelanggan kat sini. Kalau yang susah sangat kan nak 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 salin URL ni, just masuk saja. Just masuk saja hasil.gov.my, pergi ke maklum pelanggan, pergi ke permohonan, dan boleh dapatkan nombor PIN. Dekat situ contohlah eh, anda cawangan Pulau Pina, cawangan Bukit Mentajam, anda tak tahu anda cawangan mana, anda just apply saja. So bila anda apply dalam maklum bala pelanggan, pihak uh, pihak SQ dia akan terus salurkan ke cawangan berkenaan. Contoh kalau cawangan BM, saya akan dapat permohonan tu. So saya akan proses, saya akan, saya akan email balik nombor PIN tersebut, saya akan hantar melalui email anda lah yang berdaftar dengan LSTN. So dokumen yang diperlukan untuk buat permohonan permohonan nombor PIN kalau menerusi borang maklum balas anda kena scan IC scan borang CP55D dan borang CP borang CP600B ni pun perlu juga sebenarnya ya <coughs> sebab ini dia kata kat sini 600B yang lengkap diisi sekiranya email tidak berdaftar dengan LSTN dia sebab apa sebab bila anda isi borang 600B ni anda isi, akan isi semualah maklumat email maklumat nombor telefon maklumat uh, alamat surat menyurat. So daripada situ bila kita tengok kita akan update terus dalam sistem LHDN. Okey, sebab itulah pentingnya email ni, eh. Sebab tu kita minta isi borang ini. Tapi kalau semua maklumat tu anda sudah ada, anda tak isi borang CP bina atau B pun tak apa. Yang penting dua ni kena ada, IC dan juga borang CP 55D. Borang CP 55D ni boleh didapatkan di hasil.gov.my jugalah Okey, ataupun senang, tak payah susah-susah just type saja Google borang CP55 d dia akan terus bawa ke link PDF tu. Terus boleh print, isi, scan dan upload balik dalam maklum balas pelanggan. <coughs> Okey. Yang ini tip yang ketiga sediakan penyata kewangan dengan teratur dan lengkap. Okey, sebagai peniaga, kalau ikutkan tu dia punya amalan lah yang betulnya kena ada empat dokumen ni lah penyata untung rugi peniagaan ataupun profit and loss kunci kira-kira ataupun balance sheet cash flow, aliran tunai dan juga aset tetap. Penyata aset tetap. Okey, tapi bagi peniaga kecil macam mana? Selalunya yang ada penyata untung rugi, kunci kira-kira dan sebagainya ni dibuat oleh ejen cukai ataupun satu bisnes tu dia ada accountant sendiri, accountant dia akan buat. Tapi kalau peniaga kecil-kecilan contoh macam tadi dropshipper lah ataupun dia buat kek dekat rumah kan. Dia buat kek dekat rumah, dia dia drop dia ejen tapuai, dia ejen kowe, dia ejen insurans. Saya rasa ramai lah ejen insurans ni ataupun dia buat foodpanda, dia buat grab car dan sebagainya. So yang tu kalau dah tak ada semua ni, kena adalah buku rekod. Means that okay, hari ni aku bayar contohlah aku isi minyak lima puluh. Okay, so kita tulislah kat situ keluar lima puluh. Lepas tu hari ni dapat berapa. So kena catat semua tu untuk memudahkan transaksi, untuk memudahkan transaksi untuk direkodkan sebab daripada situ kita boleh dah tahu nanti kita punya pendapatan bersih kita daripada aktiviti tersebut berapa untuk kita declare dengan LHDN. Sebab tu perlunya kadang-kadang tu yang datang ke cawangan, depa ni main-main je -main cakap, "Eh, saya bisnes, saya nak declare macam mana?" Bila kita minta, "Okey, Cik, Cik nak kami ajar, Cik boleh, tapi Cik kena ada semualah." Kalau at least paling common sekali pun Cik kena ada untung rugi ni. Pernagaan untung rugi ni ataupun dalam masa yang mudahnya inilah debit kredit ni. Maksudnya kita nak tengok rekod cik macam mana barulah kita boleh tolong. Kalau you datang saja tak buat apa, kita pun tak boleh nak tolong sebab kita tak tahu penyalanan bisnes dia macam mana. Bila kita minta jumlah pendapatan pun dia tak tahu macam mana nak buat. So it's very troublesome lah. So kena ada semua ni barulah kita boleh lancarkan urusan kita untuk lapor pendapatan kita. <coughs> Okey, ini jenis-jenis borang yang perlu dihantar melalui e-filing. Okey, e filing ni maksudnya e ni tahulah secara internet lah filing filing ni pengfailan lah, lah kalau dulu kita hantar secara manual sebelum ada e filing ni kita hantar secara manual kena isi borang tapi disebabkan ada e filing dia buat secara online kita panggil dia e filing ni jenis-jenis borang tapi untuk kita bincang hari ni ialah EB untuk yang EBE tu utamanya lecturer-lecturer staff-staff ni yang tak ada business of course lah kan dah tahu dah mesti ambil EBE tapi kalau yang jenis tak ada in, uh, ada income lain income bisnes kena ambil eb eb individu pemastautin yang menjalankan perniagaan so kita fokus kepada eb okey cara untuk melaporkan pendapatan perniagaan melalui e-filing bila anda masuk bila anda dah masuk ke laman web e-hasil dan sebagainya tu bila kita nak pilih borang jenis borang okey kalau atas ni untuk yang makan gaji jadilah kalau yang ni untuk yang mempunyai punca pendapatan perniagaan kita masuk dekat EB ni dan kita letak mouse dekat sini kita boleh pilih tahun yang kita nak declare juga okay. Cepat pula nak. Uh, so far okay ke semua? Saya rasa okey kot nak semua nak sebab saya rasa okay, saya cakap okay. Laju, saya, saya cakap laju tapi macam tu lah saya pun Saya pun tak boleh nak bendung saya cakap laju Saya harap semua okey lah. kalau tak okey ataupun blur boleh lah minta saya Slowkan ke apa, -apa kan ha? lah <laughs> Okey masih <terima> <coughs> Okey tips yang kelima Ketahui jenis perbelanjaan yang boleh dituntut dan tidak boleh dituntut dalam perniagaan Okey perniagaan yang boleh dituntut ni Perbelanjaan yang sebenar-benarnya dibelanjakan untuk kita untuk operasi perniagaan kita. Contoh kat sini anda boleh tengok ialah bayaran gaji pekerja, bayaran KWSP pekerja, sewa premis perniagaan yang mana yang sewa kedai rumah kedai itu boleh tolak. Kita bayar faedah pinjaman bank boleh tolak, pinjaman perniagaan kita boleh tolak, kos pembaikan premis perniagaan boleh tolak, kos baiki kenderaan perniagaan boleh tolak. Okey, so apa saja perniagaan contohlah untuk agent insurance, eh, dia insurance. Dia nak tolak apa? So dia tolak contohnya macam dia selalu pergi jumpa klien, kan. dia perlu naik kereta so minyak tu dia boleh tolak tapi minyak tu kena tahu juga kalau kereta yang digunakan tu kereta personal kita tak boleh nak, nak tolak 100% sebab kita guna kereta tu pula untuk pergi dating, untuk pergi pasar malam, untuk pergi shopping ha, so tak boleh tolak 100%, 100%. okay, dia kena ada portion dia lah okay. contoh lagi perniagaan-perniagaan lain yang yang boleh relate contohnya macam apa contoh yang agent insurance tu dia pergi apa pergi dapatkan sijil apa-apa yang saya rasa ada kot sijil-sijil yang boleh pergi ni kan eh, kena bayar itu pun semua boleh tolak untuk kekalkan mereka punya <coughs> profession tu eh ha, contohnya macam bayaran gaji contoh dia ada downline dia dia ada bagi gaji dan sebagainya tu itu boleh tolak jugalah tapi kalau yang untuk yang freelance ni maksudnya dia memang start-start dia seorang saja dia taklah banyak sangat ke pelonjak yang boleh tolak contohnya macam fuel tadi boleh tolaklah petrol dan sebagainya yang mana yang tidak kena mengena dengan perniagaan jangan tolak sebab kalau DOD kantoi memang kenalah lah memang kena penalti lah masa tu sakit lah kan? okay. masa tolak tu seronok lah Ui, tolak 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 Ui, sikit je income aku tak kena cukai tapi bila kantoi kena audit kena bayar cukai kena bayar penalti masa tu baru rasa sakit tu Okey, elan modal. Elan modal ni dia sebenarnya contoh macam kita beli kereta, beli mesin, okey. Dalam office kita tu kita beli mesin fotostat, kita beli <coughs> perabot, kan, komputer dan sebagainya. Yang ni kita tak dia akan ada susut nilai setiap tahun, susut nilai. Susut nilai tu kita tak boleh tolak dalam pembelajaran perniagaan kita. Yang kita boleh tolak ialah menerusi pengiraan elan modal. Okey, ialah modal ni dia ada cara pengiraan dia yang tu saya rasa boleh dia mudah untuk difahami. Boleh dapatkan di YouTube banyaklah saya tengok cara mengira elan modal sangat mudah untuk difahami. Cuma nak cakap dekat sini elan modal ini diganti kita nak ganti depreciation ataupun susut nilai sesuatu aset tu kita jadikan elan modal. Okay So So um, itu saja untuk elan modal. Okey, ini perbelanjaan yang tidak boleh dituntut. Okey, antaranya perbelanjaan domestik atau persendirian. Ini yang saya masukkan tadi. Persendirian tu maksudnya bila minyak tu dia bercampur dengan kita pergi dating, kita pergi shopping, kita pergi bercuti, kita balik kampung dan sebagainya, kita keluar ke sana ke sini. Dia bercampur dengan persendirian. Kalau dia bercampur dengan persendirian, kena buat pro, kena portionlah. Tapi kalau betul-betul persendirian, tak boleh tolak dalam perniagaan. Yang mana ini tiada tiada kena mengena, jangan tolak dalam pembelajaran perniagaan. Pembelajaran permulaan perniagaan, pembelajaran modal tak boleh tolak, okey. Bayaran kepada kumpulan wang caruman. Yang ni penting juga ni. Kadang-kadang tu dia bayar kepada badan carum, pencarum yang tidak diluluskan. Kalau anda nak tahu pencarum yang diluluskan ni yang paling mudah EPF lah. <tuh> EPF boleh tolak lah. Kalau ada carum untuk pekerja dia, ada carum ke badan yang tidak diluluskan oleh kerajaan. Memang tidak boleh dibenarkan. Okay so sewa kenderaan bermotor tak boleh ke rakyat, ini ni entertainment Ataupun dalam bahasa Inggeris entertainment Kita pergi jumpa klien kita eh? Contohnya macam ejen insuran lah saya sebut, tak mahu ejen insuran lah Saya sebut Coway, um, dia buat Coway eh? Dia buat Coway, dia buka booth Buka booth dekat mall Lepas tu dia panggil orang datang dan explain-explain ni dia bagilah hadiah Contohnya dia bagi kek, dia bagi apa bagi kat beri satu dia bagi air kotak semua tu yang itu tak boleh ditolak dalam kerajaan tau yang itu memang tak boleh ditolak sebab itu bukannya semata-mata dalam menjalankan perniagaan okey itu lebih kepada inisiatif kita untuk dapatkan pelanggan dapatkan orang untuk beli produk kita okey itu so, tak boleh <tuh> okey ini telah menyediakan template kaedah pengiraan cukai ini yang paling cara untuk dapatkan untung atau rugi bersih sebelum cukai. Okey, so daripada sini anda boleh tengok syarikat ABC bla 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 ni jualan dia, net sales dia, okey. Yang ini saya ambil pula contoh contoh pembuat kek, dia buat kek, dia buat bakery kat rumah. Jualan dia total sales dia setahun contohlah 100,000. Dia tolak dulu kos jualan dia. Dalam dalam jualan dia ada kos-kos dia tolak kat sini. So dia dapat untung kasar. So dia tolak pembelanjaan pentadbiran. Contohnya kat sini ialah kos kos uh, staff, kos kewangan dan sebagainya. Kalau tolak kat sini perbelanjaan yang dibenarkan tu barulah dia dapat untung bersih sebelum cukai. Okey, template-template ni saya tengok banyak dekat Google. Buka dekat Google Image pun banyak. Dia sama saja template dia. Cuma item-item tu berbeza lah mengikut kita punya type of business. So, ini ialah pengiraan cukai. Untung bersih yang tadi tu, okey, tolak pendapatan lain okey tolak pendapatan pendapatan lain yang yang bersangkut paut yang tidak bersangkut paut dengan perniagaan kita adalah cara-cara dekat sini untuk dapatkan pendapatan larasan yang ini saya rasa kalau saya explain pun susah nak faham sebenarnya sebab yang ini perlu lebih mendalam sebab yang ini pengiraan ini sebenarnya pengiraan apa selalunya pengiraan-pengiraan yang yang susah untuk kompleks macam ni selalunya ejen cukai yang buatlah ejen cukai ataupun accountant yang buatlah Okay. So yang ni bila anda dapat jumlah pendapatan okay, Yang ni akan tolak pelepasan-pelepasan pelepasan individu Yang ni saya akan explain nanti Pelepasan-pelepasan ni yang anak, yang insurans, yang gaya hidup, beli handphone, beli laptop semua dekat sini So bila dapat kat sini baru kita dapat pendapatan bercukai kita berapa So dekat sini ya. bila anda tengok eh, dia bagitahu pendapatan bercukai berapa So kat sini anda boleh tolak zakat Ha, contohlah pendapatan bercukai RM10,000 Zakat anda bayar RM9,000 So anda kena bayar cukai RM1,000 Sebab zakat ni dia dapat total rebate Full boleh claim Okay So Kalau anda bayar zakat betul-betul cun-cun dengan harga Dengan bilang, apa pendapatan bercukai Anda tak kena bayar cukai langsung lah okay. <coughs> okay ini tanggungjawab peniaga Okey, kalau anda semua nak tahu, pihak LSTN kita sudah uh, suggestlah kepada pembayar cukai untuk menyimpan rekod dokumen dan kepentingan selama tujuh tahun. Okey, contohnya sekarang ni tahun 2020. Contoh eh, saya nak kira senang kira 2020, 2021, 2022 lah tak apalah. So, dokumen ni perlu disimpan sampai 2029. Memang agak Mustahil mengejutkan dan mengarut Tetapi sebenarnya itulah dia Sebenarnya bukan apa untuk kalau kita nak Semak balikkan perniagaan kita yang sebelum-sebelum Dia sebenarnya bukan untuk LSTN sangat pun Dia untuk perniaga jugalah Bila dia, dia perniaga tengok oh Apa Ish betul kan pengiraan aku tahun lepas kan? macam tu macam tu Boleh refer balik Okay waktu tu kita suggest tujuh tahun Tujuh tahun tu bukan maksud kita nak audit sampai tujuh tahun, tidak Tapi untuk play safe, untuk langkah keselamatan Okay itu utamanya yang melibatkan rugi yang bertahun-tahun diserap dan sebagainya tu itu sangat penting sebab tu kita minta simpan selama tujuh tahun. Okey, okey okey. Untuk yang menjalankan perniagaan persendirian, dia cuma isi satu borang saja, okey, iaitu akaun okay, milikan tunggal iaitu borang EB, borang B, okey. Tapi kalau dia ada dua pemilik ataupun maksud kita perkongsian atau partnership, dia kena isi dua borang. Satu borang EP, EP ni untuk perkongsian tu Okay, dan satu borang lagi ialah EB EB tu untuk contoh eh, perkongsian Kita, dia perkongsian dia ada uh, in, uh, total income perkongsian tu RM50,000 Okay, so Itu perkongsian tu kita isi borang P Okay, so daripada RM50,000 tu dia seorang 50% seorang 50% Dia akan uh, allocate pula RM25,000, RM25,000 So setiap dua-dua ni kena isi borang B pula untuk declare self punya income. Okay. So dia kalau partnership dia kena isi dua borang. Kalau dia soprop dia kena isi satu borang sahaja. Okay. Okay. Anda, anda boleh tengok kat sini eh. Membayar cukai anggaran perniagaan yang dikeluarkan mengikut tempoh yang ditetapkan dalam notis CP500. Okay. So kalau CP500 ni. CP500 kejap eh. Okey, untuk CP500 ni kalau anda semua nak tahu Okey, kalau yang makan gaji eh, terutamanya staff-staff ni tahulah dia ada PCB PCB, PCB tu potongan cukai bulanan PCB ni, dia sebenarnya um, Dia sebenarnya memanglah kita nampak, wish setiap bulan potong duit aku ni kan Dia sama macam CP500 eh, saya beritahu konsep dia Setiap bulan potong duit aku eh uh, Bila dapat bonus lah, potong lagi tinggi, stress kan Saya pun stress juga bila saya dapat bonus saya kena potong cukai tinggi kan. Tapi sebenarnya dia sebenarnya nak ringankan beban Sebab bila kita sama macam CP500 juga Bila kita ikut jadual yang dikeluarkan ni Kita bayar berkala lah Kalau CP500 ni bayar, dia bayar setiap 3 bulan Setiap 3 bulan 3, 5, 7 Okay so dia kena dia kena ikutlah jadual-jadual tu bayar. Maksudnya kita bayar dulu. Kita bayar dulu declare kemudian. Bukan apa sebenarnya. Bila kita bayar dulu, kita bayar sikit-sikit-sikit-sikit. Bila kita declare income nanti, kita kena cukai Kita dah boleh tolak dah yang kita bayar mula-mula dulu tu So, kalau kita ada lebihan cukai, kita dapat refund Kalau kita ada cukai tak cukup, kita cuma top up sikit saja. Kalau lah kita bayar lamsam, contoh eh, PCB tu kita tak kena potong PCB pun Tuk-tuk bila kita declare cukai, kena RM3,000 Weh, berat lah nak bayar seketul RM3,000 Sebab tu lah fungsinya CP500 dan juga PCP Sama je konsep Cuma PCB untuk yang makan gaji, CP500 untuk yang jalankan perniagaan membayar cukai sebenar perniagaan selepas melakukan e-filing. Okey, ini macam biasalah lepas kita declare e-filing, kita bayar cukai berdasarkan apa yang kita kemukakan menerusi sistem e-filing. Memalukan kepada LSTN sekiranya berlaku penambatan perniagaan atau berlaku pertukaran alih Okey, ini penting tau. Sebab kadang-kadang tu, seseorang ni dia dia tak buat dah bisnes dia tu. Terutamanya masa COVID tu banyak sangat. Dia tak buat bisnes dia. Dia dia kata, oh, I tak kenapa tak declare? Saya call lah. Eh. Saya pun banyak kali dah. Saya hantar surat, tak, tak reply. Saya call. Cik, kenapa cik tak declare income? Dia kata, oh, saya tak. Saya dah stop lama dah bisnes saya tu. Dia kata. Okay. Sebab masa dulu, SSM dia buat, dia buat apa? Dia buat promosi. Kalau kita renew lima tahun, kita dapat murah sikit. Saya ingat saya lah. Ada yang dia renew lima tahun tu. Eh? first first tu dia cuma setahun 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 tiba-tiba kali tu SSM buat promosi buat lima tahun dapat murah dia pun renew lah lesen selama lima tahun bila kita tengok dalam sistem LHDN dia punya sistem masih lagi aktif so bila kita call dia kata oh saya dah tak buat dah bisnes dah tutup lama dah so bila anda tutup bisnes anda kena tahu anda kena pergi SSM untuk terminate perniagaan anda tersebut bila anda dah terminate perniagaan tu, bawa surat tu datang ke LSDN bagi tahu saya dah tutup LSDN, saya dah tutup bisnes So kita akan minta anda buktikan ni, ya. buktikan yang tu lah penutupan SSM tu, termination of business tu. Yang tu lah bukti yang menunjukkan bahawa okay kita you dah tutup perniagaan so kita boleh proceed. Kalau you sekadar berdatang ke sini bagi tu mulut je sudah tutup. Tak boleh terima. Kita nak minta pembuktian. Pembuktian itulah yang kita minta. Pergi SSM tutup bisnes tu. Okey, siapa-siapa yang ada bisnes sekarang ni yang tak, yang tak pernah tutup, dia biarkan expired. Okey, expired tu pun tak bermaksud dia tak jalankan perniagaan expire itu maksudnya dia cuma tak pergi renew lesen contohnya macam kita ada lesen lesen motor okay. kita tak pergi renew boleh lesen motor tu tapi kita bawa motor kita bawa setiap hari bawa motor bawa kereta pergi kerja kan tapi kita tak renew boleh lesen tu okay. so bila benda expire tak sepatutnya kita tak guna dia okay. so nak tahu tak guna guna tak guna pergi terminate terus barulah kita kata baru kita faham bahawa dia memang tak mau guna perniagaan tu lagi okay pentingnya si para Okey, ini kepentingannya. Okey, first memudahkan perniagaan penyata kewangan dan juga pelaporan cukai. Bila kita ada simpan rekod, debit, kredit keluar masuk dan sebagainya tu biasa kita nak declare income nanti, kita boleh declare dengan mudah sebab kita ada rekod semua. Okey, memudahkan pengemukaan dokumen perniagaan sebagai bukti jika diminta or, untuk tujuan audit atau siasatan. So, contoh apa yang kita declare, kita declare. Tapi bila kita, sekiranya nasib kita sangat baik kita akan diaudit oleh pegawai LSTN okay. so masa audit tu lah kita akan minta segala dokumen mana dokumen ni kena buktikan semua okey betul ke you punya turnover banyak ni so, you punya sale banyak ni betul okey perbelanjaan you you kata you belanja bayar gaji pekerja tinggi sangat ni 70000 ni okey buktikan pekerja you macam mana okey berapa orang pekerja okey bukti you macam mana you bayar kat dia orang okey you kena buktikan semua tu okey so masa audit tu lah sangat berguna sangat dokumen ni bila tak dapat dibuktikan. buktikan dan jumlah-jumlah tu sangatlah nonsense dekat sangat absurd. itu yang membuatkan pegawai-pegawai audit pun susah nak lepas sebenarnya lah macam saya dulu pun kalau dia claim contohlah dalam profit and loss dia, dia claim petrol okay macam ni eh dia buat ada satu case tu dia buat insurans secara part time tetapi minyak dia tu melebihi income income dia sebagai agent contoh agent satu tahun dia dapat RM10,000 sebab dia part time eh minyak dia tu belah-belah ribu Ya, daripada situ saya kata, hai, hang ni baik hang tak payah buat bisnes pun tak apa, orang berugi ni. Saya tak tahulah kot dia dia agent dia, dia punya customer semua tu dekat mana. Dia dah perlis customer dia dekat Johor. Mungkinlah. Tu yang minyak dia banyak sangat tu. Pelik. 10,000 tapi minyak dia belanja lebih daripada 10,000. Saya macam tak masuk akal. So kita query lah benda tu. Okey. So benda-benda macam ni penting ni. Bukti kalau betul lah betul minyak dia tu lebih, dia boleh buktikan tak ada masalah. Tapi masalahnya dia tak boleh buktikan. Memantau prestasi perniagaan. Okey, ini pun sama juga. Bila kita simpan, okey, bila kita simpan, kita boleh pantau prestasi perniagaan kita. Contoh macam tahun lepas untung banyak mana apa semua tu, kita boleh tengok balik. Oh. So ini sebenarnya kebaikan untuk pembayar cukai lah peniaga bukan untuk pilihan LSTN Mengelakkan risiko kehilangan dan kerosakan dokumen sebab tu kita kena simpan elok dokumen tu kalau boleh kita simpan dua cara satu hard copy satu soft copy. Soft copy tu pula kita simpan dalam Google Drive ke benda-benda yang kita boleh dapatkan secara online. Kita kalau simpan dalam pendrive pun oh, juga pendrive selalu hilang, benda kecil ni selalu hilang. So simpan dalam teks, apa Google Drive dan sebagainya. So daripada situ kita boleh daripada situ kita boleh tengok balik, kita boleh refer balik. Kalau rosak dokumen dan sebagainya sangat ganggu. Ada satu case tu bila saya minta audit dia kata dia kata dokumen dia kena banjir ha, itu salah satu contoh tu. kalau kita simpan secara hard copy ataupun secara pendrive bila kita tak sempat untuk selamatkan barang-barang tersebut kita tak boleh buat apa dah sebab dah rosak kecuali kalau kita simpan secara online dalam Google Drive dan sebagainya kita boleh retrieve balik, boleh dapat obtain balik dokumen tu so ia akan melancarkan kerja-kerja kita Contoh riskan rekod perniagaan Okey, untuk penyataan untuk rugi ataupun profit and loss, kita perlu tahulah duit keluar dan duit masuk. Okey, duit masuk bermaksud jualan barang, perkhidmatan manakala duit keluar pula adalah perbelanjaan macam beli stok, perbelanjaan perniagaan, bayar gaji pekerja dan sebagainya. Kunci kira-kira pula melibatkan asset, liability dan equity. Okey. Yang dokumen rekod bagi jualan barang atau perkhidmatan ialah resit. Risi yang dikeluarkan hendaklah mempunyai nombor serius sekiranya perolehan kasar untuk setahun melebihi RM150,000 daripada jualan barang dagangan atau melebihi RM100,000 daripada perkhidmatan, perkhidmat, pemberian perkhidmatan. Dia sebenarnya bila turnover yang tinggi melebihi RM100,000 ni kita minta risik tu bukan apa sebab ini lebih lebih legit lah. Ha? Lebih, lebih kukuh sikit lah risik-risik tu. Sebab risik-risik tu pun kita boleh buat reference in future. Kalau risik yang rasa risik-risik just Resi-resi bodoh ni bagi saya sangatlah fragile ataupun sangatlah tak kukuh. Okay. So resi-resi yang ada siri ni dia lebih kuat sikit lah eh. sebab itulah pentingnya sebab melibatkan jumlah bodoh yang besar ni dia kena documentation ataupun proof yang sangat kuat. Okay. Penyata bank kita kita nasihatkan berapa kali dah kita nasihatkan peniaga kalau boleh bila you ada business you asing you punya account personal asing account business asing sebab nanti bila you nak tengok balik you punya business, you punya flow, cash flow dan sebagainya tu, you punya in out sangat susah. Sebab you nak tak boleh nak prove kadang-kadang tak boleh nak tahu eh ni duit apa keluar seratus ni? Eh ni duit apa keluar, duit apa keluar, duit masuk, duit siapa, transfer masuk, ah dia pening je. Sebab tu lah kalau yang personal-personal, business-business jangan gabungkan. Bila gabungkan akan peningkan taxpayer dan juga peningkan kami. Okay? Dokumen rekod bagi belian perniagaan pula adalah stok. Pembelian stok fizikal hendaklah dibuat bagi menentukan kuantiti dan kos stok dalam tangan pada akhir tahun perekonan. Okey, bila kita ada beli stok, contohlah dia buat jual, dia buat apa? Hmm, dia jual, dia jual something lah produk lah skincare. Eh? Sekarang ni banyak sangat founder skincare. Okey, dia buat serum. Serum untuk cantikkan kulit. Eh? Contoh saya bagi apa-apa brand yang ni, tak kisahlah dia beli stok banyak-banyak ni. so dokumen tu perlu sebab kita nak kira di hujung tahun PRK nanti kita nak kira balik kos stok kita berapa. Kuantiti kita berapa untuk kita chat, untuk kita buat account yang betul. Sebab tu dokumen semua sangat penting. Resit-resit untuk pembelajaran kecil. Okay. Kena juga. Okay. Kalau macam kalau macam riset-riset kecil tu susah nak dapat, susah nak simpan banyak sangat kan. Uh, dia kena cetak sikit lah. Contohnya tarikh, tarikh apa expenses tu dilakukan. Amount yang dibayar berapa. Tujuan belanjaan tersebut. Okey, kena bagi tulis juga. Apa eh? Sebab kalau kita check balik eh. Kita susah ni nak tahu ini belanja apa ni rm ringgit keluar ni duit apa ni. Bila tertulis tulis gitu kita tahu oh ini kita bayar apa-apa semua kita boleh tahu. Okey. Resit-resit kecil yang saya boleh suggest kalau nak simpan juga kita lekatlah atas A4, eh. kita lekat atas A4 resit-resit tu dan kita poto-state ok, simpan dua-dua kalau minta di audit dan sebagainya nak refer, kita refer yang ORI kalau yang ORI sudah faded sebab resit tu dia senang faded tau, bila resit tu dah faded tak boleh nak refer, kita boleh refer yang poto-state tu sebab poto-state tu 10 tahun pun takkan hilang dia punya ink ok, so lekat atas A4 ok, uh, Resit tu kecil, lekat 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 lekat, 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 lekat. ok, pergi poto-state Ah, ha, bila photo yang photo stick tu simpan elok-elok, dua-dua ni simpan elok-elok. Kalau in future nak, re nak refer, bolehlah refer. <tuh> okay. Okay, kalau kita ada penghutang, kita ada pemiutang, kita nak rekod, semualah rekod lah. Eh. Dokumen, aset perniagaan. Aset perniagaan pula, kita kena rekod untuk memudahkan pengiraan elang modal dan sebagainya. Okay, sekarang ni kita Okey, enough for the subject Saya rasa okey kot lah no? Saya explain dari segi tanggungjawab peniaga tu Saya harap okey lah Okay Okay, so sekarang Ada soalan dekat chat, Mr. Arif Oh, ya ke? Saya tak perasan yeah. lah Saya kena masuk ni balik kan? Okay Nampak ke saya punya slide kan nampak apa sekarang? pelpasan cukai sabut. Okey okey. So nak tengok oh check oh sorrylah sorrylah. Allah banyaknya. Sorrylah. Okey. Assalamualaikum tuan daripada Marjan eh. Marjan. Assalamualaikum tuan. Adakah template penyata akaun ini perlu dapatkan pengesahan daripada ejen cukai atau akuntif firma tidak perlu? Tidak perlu dapatkan pengesahan. Cuma yang ada kat sini kita kena tak dapatkan pengesahan daripada ejen cukai apa tak kalau kita dapatkan pengesahan kadang-kadang depa nak charge tau ha depa buat sikit dia pecah ha tax saja ni pandai jangan <laughs> kalau macam tu saya pun edit tax saja juga saya charge sikit je ha okey so kalau nak dapat kepastian pergi ke cawangan terdekat kata ha pergi ke kaunter percukaian saya nak tanya ni betul tak template ni boleh tak saya jadikan ni sebagai rujukan saya kalau okey proceed kalau sebab kita pun ada pegawai audit, insyaAllah Allahlah cawangan tu akan panggil pegawai audit yang bertugas untuk tengok. Contohnya selalunya kalau anda pergi ke ke, ke, ke apa ke cawangan, anda akan berjumpa dengan pegawai perhubungan awam dan juga timbalan. Macam sekarang kat sini timbalan saya lah. So kita akan akan konsak lah, oh you boleh proceed tak boleh proceed eh. So saya harap pah oh. ha, paham, Cik Encik Marjan ke Pak Marjan ni okey nak saya explain ni Okey, um, boleh tuan jelaskan kenapa rekod dan eh? dengan satu tempoh yang agak lama ha. So saya rasa jawab ha, soalan Marjan ni, Marjan ni Encik ke apa nak? Marjan ni saya rasa saya dah bagitahu dah tadi kan? Saya tak baca apa tadi soalan ni Oh bersyarat, okey maaf hmm. kan. Terbujar. Terbujar. Okay Okey, so yang ni saya rasa saya beritahu tujuh tahun tu kenapa tujuh tahun dan kalau rosak tu kenapa macam mana nak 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 apa nak nak elak daripada rosak tu macam mana saya dah beritahu dah tadi alhamdulillah okey bakal owner office juga lupa untuk menjawab segala persoalan audit. Ah, uh, dia lah kita minta dia simpan dokumen tu membantu jugalah Kita faham kadang-kadang tu bila kita audit, peniaga dia tak boleh jawab buat soalan-soalan auditor. Tapi kita ada budi bicara kita kita tahulah. And bila kita tengok dokumen, oh dia ni peniaga ni dia cuba untuk proof. Ah, uh, kita tahu. Kalau you nak lari, kita tahu you nak lari macam mana cara nak lari, kita tahu ha, So kalau you boleh pro sedaya upaya you buat tu okay, Contoh saya cakap tadi, you you off stake, you, you lekat atas effort 4 reset kecil tu Tengah, Oh dia ni ada effort nak simpan ni, kita pun Adalah hati Nurani, kita tu sikit kan, eh. ni data datang tak ada apa Kita pun tak boleh nak tolong Okay, okay. <laughs> Nur Aqilah, berdasarkan apa pegawai audit Halis yang membuat pilihan untuk selamatkan cara penggunaan kan, okay Yang ini, yang ini sebenarnya um antara yang saya boleh kongsilah eh perniagaan ni contohlah dia declare rugi itu yang kita akan audit perniagaan dia drop contoh tahun lepas bisnes dia 100,000 ribu tiba-tiba tahun 20,000 kita audit kalau dia claim pelepasan cukai yang akan saya explain satgi tu kalau dia claim terlalu banyak apa kita audit itu antara-antara parameternya selebihnya pihak SQ yang tentukan sebab saya dulu sebagai pegawai audit saya dapat list-list untuk saya audit Ha, so kita pun sebenarnya saya pun sebenarnya tak pun tak pernah terfikir pula nak tanya SKU kenapa pilih orang ni orang ni kan. Tapi ialah yang saya boleh bagi tahu tadi contoh tadilah kalau dia punya income drag apa terlampau drastik sangat perbezaan kita pun akan kacau macam tu lah. Okay. <coughs> Iklan Facebook marketing berbayar boleh ditolak atau dikenakan cukai. Okay kalau contoh macam kita buat bisnes. Kita buat bisnes, kita buat FBX, kita iklankan dekat IG ke, dekat TikTok ke, dekat mana-mana saja platform dan berbayar itu boleh ditolak. Okey, dalam sebab kita nak itu boleh ditolaklah dalam apa pembelanjaan perniagaan. Okey, habis eh. So, kalau ada bagi tahu saya, saya nak proceed ke proceed eh. Okey. Sekarang saya explain juga pasal pelepasan cukai. Okey, first ini ialah saya, yang, yang mana dah biasa buat filing fahamlah. Okay, yang mana yang tak pernah saya rasa saya harap boleh fokus walaupun sebenarnya mungkin student-student ni dia tahun-tahun dua tiga tahun lagi baru nak declare income masa masa tu akan ada perubahan setiap tahun kerajaan akan keluarkan bajet okay, tahun ini kita bagi pelepasan kat yang ni lebih yang ini kurang so setiap tahun ada perubahan ok so saya akan explain ni berdasarkan tahun 2021 RM9,000 ni ialah pemberian secara automatik. Bila anda buat declaration, bila anda sampai ke part pelepasan cukai, pemberian RM9,000 ini ialah satu benda yang automatik. Tak payah risau, dia akan naik RM9,000 dan dia punya dia punya space tu blank. Maksudnya kita tak boleh klik pun nak cancel, nak tambah RM10,000 tak boleh. Dia memang RM9,000 kat situ. So yang ni kita memang bagi. Seterusnya ialah belanja rawatan perubatan, keperluan khas dan penjagaan ibu bapa. Okey, yang ini pada tahun 2021 kita bagi RM8,000. Okey, buat yang mana yang dia buat e-filing Saya rasa anda, anda perasan kot Tiada lagi 1,500-1,500 yang bagi pada mak ayah tu Yang umur 60 tahun dekat atas dan pendapatan 24,000 ke bawah Kita boleh claim 1,500 orang okey? seronok, saya pun seronok tu boleh claim Tapi start tahun ni dah tak ada Sebab kerajaan dia bagi daripada tahun 2016 sampai 2020 saja. 2021 kita kita tarik balik pelepasan tu Tapi kita bawa yang 3,000 tu ke pembelajaran perawatan perubatan. Kalau sebelum ni RM5,000 ni, jadi RM8,000. So yang ini termasuklah ibu bapa kandung ataupun ibu bapa angkat. Okey. Ya, rawatan juga termasuklah dengan rawatan kesihatan, rawatan kesihatan dan juga penjagaan yang disediakan oleh rumah penjagaan. Contohnya macam kita nak pergi ke kerja. Mak ayah kita tak ada siapa jaga. Setiap hari kita hantar mak ayah ke nursery. Okey, petang kita ambil balik. So daripada situ yang penjagaan itu boleh ditolak dalam pembelanjaan inilah RM8,000 ni. Okay. Rawatan pergigian pun boleh juga. Mencabut gigi, menampal gigi, membersihkan karang gigi tetapi tidak termasuk rawatan kosmetik seperti um, apa orang panggil tu? Yang besi tu? ah ha, itu pun tak boleh lah. Ya, itu. So sekiranya mak ayah kita tu diperlukan penjagaan oleh orang luar, nurse dan sebagainya yang mengidap penyakit atau ketidakupayaan fizikal atau mental yang disahkan oleh pegawai perubatan daripada Majlis Perubatan Malaysia yang itu dibenarkan. Okay. Dan lagi satu perbelanjaan yang layak ialah contohnya macam kita beli ubat-ubatan di pusat perubatan atau farmasi berdaftar atau kedai ubat-ubat yang berlesen kita boleh claim asalkan kena ada resit. Okay. Pembelajaran upah penjaga EWAPA juga perlu asalkan ada permit perniagaan dan sekiranya warga asing yang jaga mak ayah kita kena ada visa yang sah lah. <coughs> Okey, seterusnya ialah 6,000. Peralatan sokongan asas. Okey, peralatan sokongan asas ni buat individu which is kita sebagai pembayar cukai, suami kita, isteri kita, anak-anak atau ibu bapa yang OKU. Okay Okey, so yang ini sebanyak 6,000 maksimum. Alat antara alatan sokongan yang dibenarkan ialah mesin hemodialisis untuk sakit buah pinggang tu Kerusi roda, kaki pasu dan alat pendengaran tetapi tidak masuk cermin mata dan kata lengkap Kalau nak beli kontak lah semua tak boleh lah Okey contohnya macam ada orang beli mesin oksigen, ada orang beli katil hospital tu Sebab senang, mak ayah tak boleh nak bergerak So untuk bangunkan mak ayah dia kena ada katil automatik, katil elektrik tu Yang tu boleh dibenarkan Okey Pembelian peralatan sokongan asas untuk individu yang kurang upaya yang tidak berdaftar dengan JKM tidak dibenarkan. Kalau kita memang sah OKU, okay, okey, contohnya kita accident. Kita tulang belakang kita rosak, kita tak boleh nak bangunlah, contoh eh, naudzubillah. So kita beli katil, mesin elektrik tu. So yang tu boleh, tapi kena daftar dengan okay, sebagai OKU okay, dululah. Kalau ada OKU okay, tu baru boleh claim. Kalau tak ada OKU okay, tu boleh claim, tapi kalau kantor kena bayar penalti sakit masa tu. ok Dan seterusnya ialah yuran <coughs> pengajian eh sorry sorry eh. Okey okey. Okay. dan kalau macam kita ni pembayar cukai, kita ni sebenarnya OKU, kita dapat lagi pelepasan 6000. Mulanya -mula kita dapat sebelas ribu, betul tak? Individu kan. Eh? Dan kita pula sebenarnya OKU, kita yang kita yang OKU tadi, kita yang OKU tu kita boleh dapat lagi pelepasan tambahan 6000. Dan kalau suami atau isteri kita OKU tu kita dapat lagi tambahan 5000 untuk pelepasan. <coughs> okey keadaan. Ha. Sebab benda ni sebenarnya memang memanglah kita selalu tengok tapi saya untuk dapatkan info yang lebih tepat saya kena refer jugaklah kepada nota-nota yang dikeluarkan oleh pihak SQ Okey, perbelanjaan perubatan bagi penyakit serius untuk individu, suami, isteri dan anak. Untuk pengetahuan anda eh, untuk pelepasan cukai ni boleh saya tekan 80% semuanya melibatkan perbelanjaan kita yang kita belanjakan untuk isteri, untuk spouse kita ataupun untuk anak-anak. Ha, untuk adik adik memang tak ada eh. Ha, so jangan terfikir benda tu so kalau kita bayar untuk isteri untuk anak-anak mesti ada juga pelepasan-pelepasan tu sebab dia nak menggalakkan kita untuk ialah kadang-kadang tu isteri tak mampu suami tolong bayar so suami pun boleh claim cukai okey so daripada 8000 ni dia ter, dia ada lagi pembelanjaan rawatan kesuburan okey kalau maaf eh penyakit serius saya explain penyakit serius dulu penyakit serius ni antaranya ialah AIDS okay, AIDS, Parkinson, Kanser uh, kidney disease, penyakit buah pinggang, leukemia dan lain-lain penyakit yang serupa. Penyakit-penyakit ni ialah penyakit-penyakit yang bagi saya penyakit yang berat lah. Bukannya sekadar, oh saya ada migraine, tak boleh, oh no, itu bukan penyakit serius tu. Penyakit-penyakit yang memerlukan rawatan yang panjang, rawatan yang sangat-sangatlah kompleks. Macam sakit buah pinggang, kena pergi dialisis lalu, leukemia. Penyakit-penyakit yang kita kata Kronik lah kan Kita pun faham kot bila kita kata penyakit kronik tu macam mana kan So Pembelanjaan kesuburan ni contohnya macam IVF Ataupun IUI Intraterine Insemination Atau In Vitro Fertilization IVF Okay Selain itu, selain pada rawatan-rawatan IUI atau IVF itu Bayaran konsultasi dan juga ubat-ubatan juga boleh dipotong Okay. So yang ini perlu dibuktikan dengan resit yang mana yang perlu disahkan oleh pegawai perubatan yang berdaftar dengan Majlis Perubatan Malaysia which is selalunya doktor lah. Doktor itu selalunya doktor yang dah disahkan lah kan. So kalau doktor keluarkan surat tu kata memang dia ni buat IVF, ubat-ubatan, konsultasi semua daripada doktor yang disahkan oleh kerajaan boleh claim. Dan satu lagi ialah <coughs> Rawat termasuk rawatan perubatan penuh. Rawatan perubatan penuh ni ialah medical check up. Medical check up ni saya rasa ramai yang buat kot kan setahun sekali. Macam saya, saya buat enam bulan sekali. Saya akan pergi ke mana? Path lab tu kot. Path lab ke ataupun lagi uh, satu bahasa saya tak ingat. Saya akan buat enam bulan sekali untuk check kita punya kolesterol, kita punya apa kidney kita okey ke semua sebab saya pula jenis suka makan. Jadi kita kena check selalulah. Okay. So daripada sini uh, rawatan peru uh, pemeriksaan perubatan penuh termasuklah pemeriksaan perubatan penuh yang perlu yang ditakrif uh, yang bermaksud pemeriksaan perubatan secara menyeluruh termasuklah pemeriksaan fizikal seperti pemeriksaan mata, telinga, hidung, kerongkong, leher, dada, jantung, payudara, abdomen, tangan, kaki, pemeriksaan berat badan, terkena darah, pemeriksaan X-ray, ujian darah dan ujian urin dan pembincangan dengan pakar perubatan yang menghasilkan pemeriksaan berhubung dengan hasil pemeriksaan. Okey, so lagi satu ialah ujian pengesanan COVID dan vaksinasi yang dibenarkan. Okey, <coughs> ujian pengesanan ni maksudnya kan sekarang ni banyak, tahun lepas kan banyak kita pergi buat apa, swab hidung secara dekat, dekat swasta dan sebagainya tu. Itu boleh dibenarkan dalam tolakan. Dan juga vaksin pun boleh juga sebab ada hari tu vaksin yang ditawarkan oleh syarikat swasta, klinik swasta sebab kita tunggu kat Malaysia tu, tu lambat sangat kan kita duduk berebut tu lambat sangat so kita pun pergilah ke swasta untuk buat apa untuk buat uh, swab hidung dan sebagainya untuk covid untuk ambil vaksin dan sebagainya so itu juga dibenarkan dan vaksin bukan hanya dan bukan hanya vaksin covid tau vaksin yang benarkan ialah pneumococcal apa ni human papillomavirus HPV influenza rotavirus ravi ravisella mening meningococcal tetanus Deep, apa benda semua ni ada uh, ah, coronavirus yang terakhir covid-19 means that vaksin yang paling latest yang dibenarkan dalam pelepasan ni ialah covid-19 okey <coughs> seterusnya ialah pelepasan gaya hidup Pelepasan gaya hidup, ha, yang ni yang paling orang tunggu-tunggulah saya rasa sebab setiap tahun kita melakukan perbelanjaan yang sama terutamanya untuk pengguna iPhone dia akan sentiasa tukar iPhone yang baru kan <laughs> so memang ini sangat ditunggu-tunggu antara yang dalam dua ribu setengah gaya hidup ni ialah pembelian, pembelian bahan bacaan anda kena tahu eh, pembelian bahan bacaan ni bukan hanya semata-mata fizikal ok, kalau anda beli e-book pun boleh ditolak asalkan bahan bacaan tersebut bukan bahan bacaan yang terlarang dan seluruhnya pembelian komputer peribadi telefon pintar atau tablet. Jadi saya masukkan lagi satu ialah laptop. Komputer peribadi ni PC, eh, PC yang ada desktop semua tu, yang ada apa? Si yang ada CPU semua tu. Kalau yang laptop lain pula eh. So saya masukkan lagi satu. Kita beli PC, kita beli laptop, beli phone dan juga beli tablet dibenarkan untuk tolakan. Bayaran langgan internet. Okey, internet ni pun dibenarkan. Contohnya kita beli postpaid kan. Okay, yang itu dibenarkan untuk tolakan eh pembelian peralatan sukan dan bayaran jenis -jen. kita beli peralatan sukan okey anda kena tahu eh ya? peralatan ni bukannya pakaian sukan kena tahu dua benda beza tu ada orang tanya saya beli kasut bola saya beli jersey saya beli seluar sukan saya beli baju renang tak dibenarkan sebab itu sem itu semua pakaian okey attire yang dibenarkan peralatan okey badminton ha, raket shuttlecock kok uh, apa raket pingpong tu bola apa-apa kayu tenis kayu golf itu semua dibenarkan okey dan bayaran keahlian gymnasium juga dibenarkan sebagai tolakan dalam gaya hidup dan pada tahun 2020, 2020 start pada Januari 2021 kita benarkan tambahan RM2,500 okay? so kalau macam contohlah kan, tadi beli laptop dekat sini ni kita dah utilize RM2,500 dah sebab laptop RM5,000, kita beli iMac eh? so RM2,500 uh, sini, so kita bawa lagi RM2,500 main ke sini So kita boleh utilize dua-dua ni, kita boleh lengkapkan RM5,000 Kalau tak lengkap RM5,000 lagi, kita carilah yang lain tu Beli buku, beli suat khabar, beli majalah ha, Beli majalah kereta, majalah mancing ke ha, Majalah apa-apa semua boleh kat sini ha, Beli internet semua boleh kat sini Okey, lagi RM500 tahun 2021 ni kita bagi tambahan gaya hidup RM500 ni khas untuk sukan sebab kita nak kerajaan ni dah nak dia nak apa rakyat ni bersukan lebih sikit pembelian peralatan sukan yang saya nak tambah ni termasuklah basikal Ah ha, sekarang ni ramai suka cycling kan kan geng-geng cycling ni ramai sangat so beli beli basikal ni boleh tolak tapi basikal elektrik tak boleh eh kan? contohnya mak-mak pergi paket kan mak-mak pergi surau bawa basikal yang elektrik tu tak boleh dia tolak ha, basikal yang boleh tolak ni basikal yang sukan saja yang elektrik tu tak keluar peluh pun so tak payah tolaklah ya kan? basikal basikal yang kita pergi sana sini tu yang cycling yang untuk stamina untuk bersukan tu dia benarkan. Kalau kita masuk fee ataupun sewaan mana-mana fasiliti sukan. Okey dia benarkan dan fee pendaftaran. Pendaftaran ni yang saya paling menarik perhatian ialah masa covid dulu. Um, ada ada banyak fun run. Okey. Banyak fun run di mana bukan secara secara daftar secara fizikal ni, daftar dalam apps. Contoh macam apps Jom tak silap saya. Saya saya tengoklah. Ha. Dia punya apps tu saya bagi contohlah. Uh, Strava, dalam Jomran ada aktiviti-aktiviti yang kita boleh join So bila kita bayar-bayar semua tu untuk buat fun run kita boleh tolak dalam tambahan RM500 ni <coughs> Okay, pembelian peralatan penyusuan Sekejap lah ha. Okay Ini dia terhad kepada seribu 1000 Okay dia khas untuk wanita saja yang bergelar ibu saja. Yang mana yang yang belum berkahwin. Okey, maaf saya cakap eh, yang belum berkahwin tapi dah ada anak tidak dibenarkan. Hanya yang berkahwin dan juga wanita dibenarkan. Okey, bila kat lelaki nak claim boleh tapi bila kita klik di situ dia dah blank dah. Tak boleh nak isi pun sebab dia tahu kita ni lelaki. Dia tak boleh nak masuk. Okey. Anak berumur kurang 2 tahun. Okey. Sebab kalau sunnah pun dia galakkan anak kita su susu, sampai umur 2 tahun kan. Ha. so dia sampai 2 tahun ada limit. Kalau umur 3 tahun kita menyusu lagi, kita dah tak boleh claim. Tuntutan itu dibuat sekali setiap 2 tahun. Okay. So contoh tahun ini kita claim untuk tahun 2021, 2023 nanti kita claim pula. Okay, untuk tahun tak serang 2022 kita tak boleh claim. Kalau anda masukkan, memang boleh. Okay, wish, boleh masukkan pun, tak ada masalah pun. Tapi bila di audit, sakitlah masa tu. Okay, <coughs> seterusnya ialah Fotokan ini, okay, sekejap. Ha? Antara alat-alat yang boleh dibenarkan tu, maaf, ha. set pump susu atau dan pack ais yang ni saya tak apa nak familiar sangat Bekas pengumpulan dan penyimpanan susu dan set penyejuk atau beg penyejuk boleh ditolak Okey. Selanjutnya ialah Yuran penghantaran anak berumur 6 tahun dan ke bawah ke Taman Asuhan Kanak-Kanak Tadika yang berdaftar Okey. Yang pasal hantar anak ni, dia limit kepada RM3,000 Okey. limit kepada RM3,000 Potongan ini hanya boleh dituntut oleh suami atau isteri dan perlu disokong dengan dokumen kelahiran anak seperti MyKid atau sijil kelahiran dan resit pembayaran yuran bulanan yang dikeluarkan oleh Taman Asuhan Kanak-Kanak atau Tadika tersebut. Okey. Sekiranya taksiran suami dan isteri dibuat secara berasingan, okey, ramai yang buat berasingan sebab suami kerja, isteri kerja. Potongan cukai di bawah perenggan ini hanya boleh dituntut oleh sama ada isteri atau suami. Okey. Walaupun dia ada anak ramai, tapi seorang salah seorang saja boleh claim. Okey. Dan bagi pasangan yang sudah bercerai, potongan cukai ini diboleh dituntut oleh bekas suami dan bekas isteri dengan syarat kedua-duanya telah membuat pembayaran bagi yuran penjagaan anak dan anak tersebut bukan anak yang sama. Okey. <coughs> Seterusnya ialah um, Okay kalau ada soalan sekejap saya jawab soalan tu nah. Saya fokus dulu pada ni sebab nanti kita akan ada Q&A session Okey, untuk SSPN. Okey, yang ini antara yang selalu orang buat silap juga lah. Sebab dia sebenarnya SSPN ada faham tau. SSPN ni ialah untuk kita bayar untuk anak-anak kita. Kan? Okay. Dia limit pada RM8,000. Ini antara, tadi ada orang tanya saya, apakah kriteria untuk LSTN audit? Salah satunya ialah kalau anda claim SSPN, anda akan di audit. Itu saya sure. Saya berani jamin. Kalau klik kalau claim SSPN mengikut saya punya pengalaman, sebab dia akan naik, dekat kami side sign kami pihak-pihak auditor akan naik kod 49. Kod 49 itu ialah claim SSPN. bagi saya mungkin kalau claim full baru di audit kot. kalau claim sikit tak di audit saya rasa lah. Tapi kena pastikan anda, anda nak claim ni anda kena pastikan anda layak. Layak tu macam mana? Ini syarat-syarat dia. Kena bayaran untuk anak. Okey kita buat menabung untuk anak untuk untuk simpanan pelajaran dia kita boleh claim setahun minimum maksimum RM8,000. Okay. Dan ada orang silap claim. Dia claim. Saya tengok dia bujang. Dia pergi claim. Saya tanya dia kenapa claim. Dia kata, oh itu saya bayar bulan-bulan mah. Itu PT-PTN. No, itu PT-PTN pinjaman tak boleh tolak. Okay. Yang boleh tolak ialah skim simpanan pendidikan sini SSPN untuk anak kita sahaja. <tuh>. Okey, seterusnya ialah RM4,000. Bayaran alimony kepada bekas isteri atau pasangan yang tidak bekerja. Okey, kalau kita ada pasangan, okey, pasangan kita tidak bekerja, kita boleh claim 4000. Maksudnya pasangan kita suri rumah sepenuh masa. Kita ada boleh boleh claim 4000 ataupun kita dah bercerai. Mahkamah suruh kita bayar bulan-bulan kat isteri, bekas isteri kita. Limit kita boleh bayar ialah 4000. So kalau macam anda nak claim anda kena pastikan anda ada surat mahkamah, mahkamah dah bagi tahu dah sebulan kena bayar berapa. Anda kira kat situlah, kalau anda layak sampai 4000, 4000. Kalau bawah pada tu just claim berdasarkan yang anda layak sahaja. Sebab bila kita audit, kita nak minta surat mahkamah tu sebut, Kalau tak dapat tak dapat buktikan, kita tak boleh kita tak boleh benarkan. Walaupun kita boleh tunjuk kita bank statement, oh, I transfer setiap bulan dekat bekas isteri saya tak boleh. Itu transfer bukan alimony, itu mungkin juga bagi atas belah ihsan you. Tapi dari segi ini kita nak alimony saja itu yang diperintah oleh mahkamah sahaja. <coughs> Okey, ini untuk pelepasan anak pula. Anak berumur kurang 18 tahun, dia bersekolah ke dia tak sekolah ke, dia boleh dituntut seorang 2000. Okey, tapi anda kena tahu anak ni ramai yang buat silap laki bini dua-dua buat declaration tax lah buat declare cukai dua-dua bini kita tengok situ anak berapa orang anak dua orang bini claim dua orang suami claim dua orang salah tu dia salah seorang saja kalau bini claim bini nak claim laki nak claim boleh kena bahagilah bini claim seorang anak laki claim seorang anak kalau claim dua-dua kan sebab kami saya selalu buat macam ni bila saya claim bini saya tengok bini Okey, bini dia klaim dua orang anak. Saya tengok suami dia pula. Sebab akan ada info suami tu, dia claim nak, eh, umur berapa ni? Kadang-kadang tu betul, kadang-kadang tak betul. Umur muda tapi anak empat orang dah. Saya cuba call. Bila call dia kata, oh, anak dua orang. Ha, kat situ dah kantoi dah. Bila laki claim, bini claim dua-dua sama. Kena claim. Kalau anak tiga orang, seorang ambil dua, seorang ambil satu. Ikutlah. Okay. So, saya nak bagi tips kalau boleh. Yang nak claim, ambil anak rabih ni, contoh anak ada lima orang. Seorang so, tu nak ambil lebih, bagilah yang income tinggi untuk klaim anak lebih. Ah, ha, yang income rendah sikit ni, klaim anak sikit. Tapi boleh klaim lah. Kena pandai-pandai bagi. Kena bincang. Bila kita nak buat each filing ni, kita kena bincang laki bini. You nak klaim berapa? I nak klaim berapa? Ha, jangan nanti bila silap, bila kena audit, oh sakit. 45% dia punya penanti. Dan 8,000 kalau anak tu belajar diploma dan ke atas. Contoh tahun tu dia masuk UITM, dia masuk diploma politeknik, dia masuk bulan 11 tau. Boleh claim asalkan dalam tahun tu anak tu masuk belajar, boleh claim. Okay, seorang so, RM8,000. <coughs> Sebelum saya cakap, okay, untuk anak kurang upaya, you, uh, jangan ada seorang, okay, saya beritahu saya jujur saya, papa uh, saya punya bapa saudara. Dia claim, uh, saya, uh, bapa saudara saya juga nak undi dengan kawan saya, kawan saya panggil, uh, kawan, saya punya Pak Su tu beritahu saya, eh, hey, Arif, Pak so, Su kena audit ni. Pegawai ni kenal tak? Siapa? Okey, nama dia Farah. Saya pergi jumpa Farah. Farah, tengok saya buka saya STS ni, buka buka sistem, buka buka. Oh, saya tahu bapa saudara saya ada dua orang anak ah, tapi dia claim tiga anak. Ah, ha, dia claim mana tahu? Bawah 18 ni dia claim seorang. Atas 18 ni betul lah. Anak dia memang belajar dekat IPTA. S tapi seorang lagi anak tu bawah 18, dia claim sini seorang, dia claim OKU okay seorang. Anak dia tu memang OKU okay pun So, kalau anak ada anak OKU, anda jangan claim dekat sini. Anda terus pergi claim dekat sini anak kurang upaya ni. Ah, ha, so nanti bila anda claim sini satu sini satu sini satu. Jadi tiga anak lah Sedangkan anak cuma dua saja. Kalau OKU masuk OKU, jangan masuk dekat sini. Tapi kalau anak OKU tu dia belajar dekat IPTA boleh masuk dekat sini lagi. Okay So pelepasan dia jadi kalau anak tu OKU, tambahan 8000 lagi kalau dia belajar dekat IPTA. So, seorang anak tu boleh dapat 14000 tolakkan kalau anak tu OKU dan belajar di IPTA. <coughs> okey, 18 tahun dan ke atas mengikuti diploma ke atas di dalam Malaysia ataupun peringkat ijazah ke atas di luar Malaysia. Kalau dalam Malaysia, diploma ke atas boleh tolak dah. Tapi kalau ijazah, dia ke, kalau luar Malaysia dia kena ijazah dekat atas saja. Okay, ini ialah pelabas okey, 7000 insurans nyawa dan kedua SP. Dia ada dua kategori. Okey saya tak tahu UI a uh, Star ATM ni dia ada insur, dia ada APF atau pencen saya tak sure tapi kalau kalau kita ni berpencen kita kena ambil pilihan pertama okey di mana kat situ kita boleh claim insurans nyawa sahaja tetapi kalau lah anda ni berpencen anda tak ada life insurance anda biarkan tahu uh, bahagian ni anda jangan klik apa pun biar a sebab kalau anda klik yang ni anda memang berpencen tapi anda tak ada premium insurans nyawa tapi tak boleh proceed nanti sebab isi kosong dia kena isi juga nilai kat situ So kalau tak ada life insurance walaupun berpencen jangan pilih kat sini biar saja ruangan ni. Kalau anda pilih yang ni anda kena isi juga kat sini. Okay? So kalau anda ada EPF, anda boleh walaupun anda penjawat awam. okay. Tapi anda ada EPF, anda boleh pilih lagi satu selain penjawat awam. Walaupun anda ni penjawat awam, macam kami di kami penjawat awam tapi kami tak ada pencen, kami ada EPF. So kami pilih selain penjawat awam walaupun saya ni penjawat awam sebab saya nak claim EPF. Premium insurans nyawa RM3,000 uh, EPF RM4,000 uh, Boleh claim kat sini Skim EPF ataupun carum skim yang diluluskan lah RM4,000 Dan pelepasan okey untuk RM3,000 skim pesanan swasta dan annuity tertunda Ini macam public mutual tu lah eh Ataupun mana-mana bank yang kita carum untuk persaraan kita nanti Swasta kan So yang ni boleh claim sampai RM3,000 yang perkes tu macam biasalah kalau kita ada tulangkan perkes tu kita boleh tengok dekat EA form kita ataupun kita boleh tengok dekat situ nanti. Situ boleh claim dua ratus setengah maksimum. Assalamualaikum tuan. Salam. Waktu sekarang tepat pukul empat petang. Okay. So, according to our original schedule, we have to stop now. But then since you have already agreed just now, we can prolong it until 4.15. Okay, okay. Then after that, we can go to question and answer session. Okay, nak habis dah, saya boleh cepatkan insyaAllah. No, it's alright, right. No, you can take another four, uh, until 4.15. Okay, baik, baik, baik. Okay, okay. Thank you, thank you. Okay, baik. Okay, okay dan seterusnya ialah untuk insurans pendidikan dan perubatan. Kalau kita ada medical card, kita boleh claim sampai RM3,000. Okay. Okay, just just untuk pengetahuan anda yang insurans nyawa tadi ni Okay, insurans nyawa contohlah saya. Saya nak claim ni kan, saya beli insurans nyawa. Okay, policy name tu kena nama saya. Policy name tu nama saya, tapi saya cover isteri saya, boleh claim. Tapi kalau insurans nyawa tu nama saya tapi saya cover anak tak boleh eh. Ah ha, insurans nyawa hanya boleh kalau kita beli kita cover diri kita dan jika kita beli kita cover wife kita boleh claim. Tapi untuk medical insurance kita beli nama kita, polisi ni nama kita tapi kita cover kita, cover bini, cover anak. Boleh kat medical, Okay, So dekat kalau kita cover diri kita dan diri wife, dua-dua boleh. Medical boleh, life boleh. Tapi kalau kita cover anak kena pastikan medical saja boleh claim. Kalau kita beli life insurance, kita cover anak, tak boleh eh. Okey, seterusnya ialah yuran pendidikan diri sendiri. <coughs> Sekejap. Yuran pendidikan ni dia terhad kepada 7000 Dan bagi pengajian yang dia ambil di peringkat sarjana atau doktor Fasafah, eh, maaf eh, kalau untuk degree, dibenarkan. Sajana atau doktor Fasafah, Fasafah, juga dibenarkan. Yuran ke atas sebarang bidang atau khusus pengajian yang diambil bertujuan untuk mendapatkan kelayakan atau kemahiran boleh dibenarkan sebagai potongan. Okey. Pengajian bagi peringkat tertiari sehingga peringkat ijazah, sajana atau doktor falsafah hendaklah diambil di institusi atau badan profesional di Malaysia yang diiktiraf oleh kerajaan Malaysia atau diluluskan oleh menteri. Okey. So, seterusnya ialah seribu. Pembelajaran berlancung dalam negara. Okey, sekejap. Okey. Okey, pelancongan domestik eh, dalam negara. Eh. So, ia terhad kepada seribu ringgit. Antara yang boleh ditolak ialah pembelanjaan penginapan di premis yang berdaftar dengan Pesuruh Jaya Pelancongan di bawah Akta Industri Pelancongan 1992. Okey, penginapan yang diluluskanlah di premis yang diluluskan. Sebenarnya ialah bayaran masuk ke pusat tarikan pelancong dalam suatu tahun asas seperti yang dibuktikan oleh resit. Okey, bayaran ke pusat tarikan pelancong ni macam Petrosains, Zoo Negara, Zoo Taiping, kalau uh, kat Perlis Taman Ular Ah, ha, itu pun boleh dibenarkan dalam tolakan. Premis penginapan yang berdaftar dengan peseru jaya pelancongan boleh disemak melalui web rasmi Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia MOTAC. M-O-T-A-C. MOTAC. Di situ boleh tengoklah premis tu berdaftar ataupun tidak. So maksudnya sebelum kita bercuti tu, kita ada banyak pilihan. Contoh kita ada lima pilihan. Lima-lima ni shop, beach front, harga pun lebih kurang, review cantik. Tapi kita nak pilih yang mana ni tak sure ni. Aa, kita boleh tengok kat sini juga. Tengok tengok oh yang ni tak berdaftar. Tapi A tak berdaftar, B berdaftar contoh. So kita boleh pilih B. At least kita boleh tolak cukai nanti. Okey, itu saja untuk pelepasan cukai. Okey. So seterusnya ialah ini ialah cara bayaran cukai. Anda semua nak tahu eh, bayar cukai ni sekarang ni boleh guna kad kredit ataupun bayaran perbankan ataupun kita kata online banking lah. So, kalau kita ada online banking kita boleh kita boleh bayar cukai tapi bukannya kita masuk apps kita kita pilih dekat pay tu tau kita kena pergi ke bayar hasil kalau anda tak mau masuk susah-susah anda just buka Google tekan je bayar hasil terus keluar boleh buat bayaran dekat situ <tuh> okey satu lagi ialah sekarang ni anda anda banyak kisah bila saya duduk dekat bahagian customer care officer ni Ramai orang yang nak keluar negara tetapi sangkut dekat immigration, tak boleh keluar negara, sangkut dekat airport sebab apa? Sebab dia ada sekatan section 104. Dia ada hutang dekat LHDN dia tak bayar, dia tak boleh keluar negara. So sebelum anda keluar negara, pastikan anda membuat semakan di laman web immigration ni, IMI ni immigration punya. So anda boleh buka buat laman web uh, semakan kat sini. Okay, bila anda semak kat sini anda tahulah sama ada anda ada sekatan tak. Kalau tak kalau ada sekatan settle dulu baru beli tiket. Jangan dah beli tiket esok nak bertolak baru check oh susah okay? kadang-kadang tu kita tak tahu tau kita kata eh aku selama ni declare okey tak pernah kena audit pun okey ah jangan banyak kes macam tu sempat contoh kita dah audit dia kita hantar surat kita minta dia maklum balas dan sebagainya tapi dia tak bagi maklum balas pun okay? so daripada situ kalau dia ada cukai pun kita hantar surat surat tu kat alamat lama dia tak tahu pun dia kena penalti ke dia kena audit ke apa-apa kesilapan dia ke kan. So cukai tu tergantung kat situ. Sebab itulah kita kata you kena check walaupun you rasa okay clean you tetap kena check. Okay. So satu lagi sekarang ni yang paling banyak sangat sekarang ni ialah mangsa sindiket penipuan scam. Boleh dikatakan setiap banyak sangat bukan orang biasa orang, luar saja. Kami staff dia pun banyak sangat dapat panggilan scammer. Saya pun dapat dah. Kalau dari dulu kita kata, oh jangan layan kalau dia call guna handphone. Sekarang ni dia dapatkan pakai nombor 03 depan, nombor pejabat. So it's a bit promising lah untuk kita bila kita tengok, wish nombor pejabat ni mesti betul punya. Okay. Kalau anda dapat panggilan pun, contohlah betul lah daripada LSDN 04 bla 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 bla. Anda dapat pun, jangan bayar turis. Mari ke cawangan berdekatan ataupun hubungi hubungi cawangan LSDN mana-mana, tanya. Betul ke saya ada hutang banyak ni, banyak ni, banyak ni? Kita dekat LSDN ni kita akan check guna ledger. Okay, betul ke dia ni ada hutang LSDN? Kalau betul then you bayar. Kalau tak ada, selamat tak payah bayar. Okay, datang sini check. Walaupun anda rasa betul dah tu pegawai tu cakap betul dah. Cara cakap promising, nombor promising. Oh no, jangan percaya. Kena datang buat double confirmation, datang sini check, buat cross check dengan LSTN. Okay. <coughs> okay. Sekiranya anda lewat hantar borang. Okay, kalau anda semua nak tahu, untuk borang BE, okay, yang ada gaji saja, dia sampai 15 Mei setiap tahun. Kalau untuk borang B sampai 15 Julai setiap tahun. Kalau anda lambat hantar borang, uh, penalti akan dikenakan bergantung kepada tempoh selepas tarikh yang ditetapkan. Okey. Penalti akan dikira atas jumlah dikenakan sehingga 12 bulan kadang ala lambat sampai setahun 15%. Uh, melebihi 12 sampai 24 bulan 30%. Melebihi 24 bulan 45% penalti ke atas cukai. Contoh kita cukai seribu. Okey, cukai seribu. Tapi kita lambat 24 bulan. Kita akan bayar seribu empat ratus lima puluh. Sebab empat ratus lima puluh lagi itu ialah penalti yang dikenakan kerana lewat hantar borang. Lewat ataupun gagal bayar. Selepas anda buat e-filing, anda kena bayar cukai. Okey, kenaikan akan dikenakan bergantung kepada tempoh selepas tarikh yang ditetapkan mas, ha, ataupun lanjutan masa yang dibenarkan. 10% kenaikan daripada cukai yang kena dibayar. Okey. So kenaikan tu akan akan naik 10% 10% sampailah anda bayar cukai tersebut. Tarikh akhir bayaran cukai pendapatan. Okey, semua pendapatan. Kalau kita ada bisnes, tarikh akhir bayaran adalah 30 Jun. Selain perniagaan, tarikh akhir bayar adalah 30 April. Okey. Dan kalau anda lambat, 10% darab cukai kena yang tidak dibayar, itulah penaltinya. Itulah jumlah yang kena dibayar. Okay, dan ini pula ialah sekiranya ada menghadapi masalah e-filing sila hubungi nombor berikutlah. Kalau anda rasa macam tak boleh nak risk ataupun apa boleh call cawangan berdekatan Google saja. Okay, senang saja sekarang ni. Google LSDN near me. Kalau kat Google tu, Google Chrome tu LSDN near me. Dia akan keluar LSDN berhampiran dengan kita ataupun tekan saja LSDN kangar. Keluar LSDN kangar dia akan tulis nombor telefon. Telefon tu nombor tu. Ataupun hadir ke cawangan kadang-kadang eh, saya faham, kadang-kadang tu orang mengeluh, eh call lah saya tak dapat dia. bukan kita tak nak angkat, eh. terutamanya bila call saya ataupun saya punya klik kami pegawai perhubungan awam, kami tidak selalunya berada di tempat kami akan duduk di kaunter, akan tengok menyelia kaunter dan sebagainya kadang-kadang tu kalau kami engage, ada call dia akan bunyi macam soalan macam tak angkat tapi sebenarnya kami sedang engage kami tengah cakap dengan, dengan player yang lain so kalau macam susah nak call dan sebagainya, ada free time boleh datang ke LSEI yang berhampiran dan saya nak tanya ah uh, Cik Rashid yang soal selidik ni macam mana saya nak bagi sekarang ke ataupun bagi nanti ke macam mana? Ah uh, insya-Allah nanti uh, saya tanya kepada AJK. Hmm. Uh, memang saya rasa boleh bagi kot tapi kena bagi kepada kami dululah. Ah uh, untuk Cik Blas eh? Ya. Yeah. Ah uh, okey baik baik so nanti saya akan bagilah ini untuk mohon ke, apa kerjasama semua peserta untuk so sildik ni lah keberkesanan program pendidikan dan kesedaran cukai. Kalau tak faham apa kan boleh tanya saya lah insyaAllah. Okey itu saya terima kasih. Alhamdulillah terima kasih uh, Encik Muhammad Arif bin Muhammad. Yeah. So actually our presentation specifically on business income but Alhamdulillah Encik Muhammad Arif have touched on tax administration as well as relief chapter. but okay. i have one more request from you specifically if you can enlighten us on powerpoint number 23 on how to calculate business income so that it will be beneficial for my student as well here powerpoint did, number yeah. 23 yes the yeah. calculation of statutory income from business so, Okey yang ini. Ah no no the, the next one. Okey yang ini. Yes yes yes. Okey yang ini. Okey saya explain. saya explain sehabis baik insyaallah saya try. Insyaallah <laughs> insyaallah. Okey. Untung bersih tahun 2000. Okey ini ialah untung bersih selepas kita dapat yang pada sini tak. Okey yang ini kan kita dapatkan kos jualan dan sebagainya. Kita dapat untung bersih dekat sini. Unt saya akan bagi template ni kemudian saya akan bagi slide show ni lah saya akan share bersama dengan peserta semua. So, Thank you. untuk bersih, untuk bersih sebelum cukai akan bawa ke sini. Lah. Okey, tahun-tahun ini, so tolak pendapatan lain. Ini sebab kita nak dapatkan pendapatan larasan. Okey, nak dapatkan pendapatan larasan, kita kena tolak pendapatan pendapatan lain. Okey, yang kita dah bercampur tadi dengan pendapatan bisnes kita. Sebab bila kita buat apa, bila kita buat pengiraan dari segi accounting saya rasa dia kena tolak, dia kena asingkan pendapatan. Lepas tu tolak pembelajaran yang dibenarkan dua kali. Okey. Kalau pencaian dibenarkan dua kali ni, dia akan diberikan di sekejap okay. saja. So, Tolak yang dibenarkan dua kali ni maksudnya sekarang ni ada beberapa pelanjaan yang kita bagi tolakan dua kali. Contohnya macam kita ada pekerja OKU. ok Dan kita buat satu kemudahan untuk OKU. Contohnya kita buat tandas OKU. Kita buat bila dekat tangga kan kita buat satu slide untuk OKU turun menggunakan kursi roda. Itu boleh dibenarkan pembajakan dua kali. Okey, untuk dapatkan pendapatan larasan, kita kena tolak dulu benda-benda ni semua. Okey, kita tambah balik perbelanjaan yang tidak dibenarkan. Contoh macam tadi, dia sebenarnya yang ni dia dari segi accounting lah sebenarnya. Contoh macam tadi, kita tolak perbelanjaan yang tidak dibenarkan dekat sini. Okey. Kita tolak dulu sebab kita nak buat kita tak mahu pening. Contoh macam awal-awal lagi kita dah asingkan. Kita macam pening. So kita masukkan dulu semua perbelanjaan-perbelanjaan kita. Lepas tu baru sampai ke sini baru kita tambah balik pelajaran yang kita rasa tidak dibenarkan tadi. Kita masuk boleh dekat sini untuk dapatkan pendapatan larasan. Okey. So daripada sini kenaan imbangan elan modal semua ni ada pengiraan dia lah. Sebenarnya pengiraan elan modal ni um, dia ada pengiraan dia. Di which saya tak dapat nak tunjuk sekarang. Saya minta maaf. Tapi yang ni memang mudah dan banyak sangat template. Dan kalau boleh insyaAllah Allah, insya Allah saya akan share juga dengan Encik Rashid pengiraan tentang elan modal nanti. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Sir. Ha, so bila dapat pendapatan berkanun ni, barulah kita tambah kalau kita ada pendapatan lain, gaji, dividen, kita ada pendapatan sewa, kita bagi sewa dekat orang kan kita tambah dekat sini dapatlah pendapatan aggregate ha, Okay so ha, ini yang penting ni, contohnya kita ada kerugian yang kita kata kita tak nak declare tadi tu kita boleh tolak dekat sini lah kerugian tahun semasa tu Okay so dan dan kalau kita ada buat derma, ha, ini penting juga derma ni derma ni contohnya kita sebagai ini bukan derma atas atas kapasiti individu tau. Ini derma atas kapasiti badan perniagaan tu. Kita buat satu perniagaan enterprise, kita derma kepada mana-mana badan yang diluluskan. So kita boleh tolak dekat sini tetapi dia terhad 7% daripada pendapatan aggregate. Contohnya dia melebihi pendapatan aggregate. Oh tak boleh lah kan. Okay. So kita kena buat 7% saja daripada pendapatan aggregate. Kita tolak dekat sini. So boleh dapat jumlah pelepas, jumlah pendapatan ni barulah kita boleh tolak pelepasan-pelepasan yang saya beritahu tadi lah so bila dapat pendapatan bercukai kita tolak zakat yang kita bayar barulah kita tahu jumlah cukai yang kena dibayar saya rasa yang ni nanti saya akan share untuk lebih faham lagi sebab saya ada template insyaAllah template yang lebih panjang lah untuk explanation saya rasa template ni pendek so nak explain pun tak boleh sangat lah boleh Cik Rashid saya share Alhamdulillah. kemudian Alhamdulillah thank you thank you this is sufficient Alhamdulillah Okay, okay. <laughs> Okay, okay, Alhamdulillah. Thanks a lot okay, for your um, further explanation and I would like to open the session to questions from any of our participants, whether you are ITM students or other uh, participants. So you can directly direct your question to the speaker, or you can also uh, send through chat box. We will try to answer and at the same time, please be sure that uh, fill up your attendance sheet and also your e-certificate. As well as the uh, questionnaire by lembaga hasil dalam negeri Okay now open to the questions Ada Question soalan Nur Aqilah eh. yeah. Sebagai owner retreat company boleh buat uh, retreat company boleh buat tuntutan yang seribu perancangan itu atau ada tuntutan lain Maksudnya ini retreat company ni maksud apa sebagai owner <coughs> Oh dia buat trip untuk company ke maksudnya sebab kalau seribu tu, seribu tu dia tolakkan untuk individu tau Bisnes ni, dia masa saya explain seribu tadi, seribu tadi tu just dah lepas bisnes lah Seribu tu untuk kita punya diri sendiri, bukan untuk bisnes, maksudnya kita pergi melancung Kita kita bawa anak bini kita, ha, yang tu kita boleh tolak seribu tu kat situ Okay Sebab yang ni bukan untuk company, penjajahan company, ini untuk diri sendiri Alhamdulillah, any more questions? Tak apa, boleh boleh ambil masa lagi insyaAllah saya boleh tunggu Ya, yeah. yeah. any questions? If you don't want to ask directly, you can also send your questions through chat Okay, ada soalan, Aida Syafiah, adakah bayaran berkaitan e-sport seperti hand, headphone atau kursi gaming juga boleh mendapat ulasan cukai? Okay, kalau untuk um, untuk e-sport ni headphone atau kerusi gaming ni tak boleh sebenarnya tak boleh yang ni belum lagi di di dibenarkan dalam LHDN lah untuk e-sport ni sebab kalau tengok dekat sini tadi dia berkaitan sukan yang fizikal sajalah kalau untuk headphone atau kerusi gaming tak tidak boleh lagi dibenarkan lah oh ada Safiah ni gamer eh okay any more questions from the floor Okay, I'll give you one one last question before we end our session today. Jadi Anyone saya akan share, share, email saya juga. Kalau ada further question boleh email saya eh. Sekejap saya type Allah, email saya. Thank you, thank you. Anything boleh email saya. Tak boleh email, peserta lain pun boleh email. InsyaAllah saya akan tahu lah insyaAllah. Thank you, thank you for sharing your email uh, Encik Arif. So, sure, no questions. okay, Alhamdulillah. Our yeah, session yeah. comes to an end now, but before we can end our session, I would like to take a group photo of all the participants. Can please, but uh, technical, please, can you please arrange for that now? Not sharing I yeah. sharing. Yeah. Oh, uh, stop sharing that, okay. Now. Okay, thank you, thank you. Okay, everyone can turn on your camera as we will have our photo session now. Okay, one, two, three. Okay, one more time. One, two, three. All right, thank you, everyone. Okay thank you Okay, Alhamdulillah. Our our session for today, well, well, uh, we will stop now for our session. But then before that, before we end our session, I would like to take this opportunity to express my gratitude and appreciation again to Inche Muhammad Arif bin Muhammad from Lembaga Hasil dalam Negeri Pulau Pinang for uh, coming to Uitm today. So Thank even though you me. have a lot of other obligations, but then you choose to come to UITM, that is a big plus point for us. inshallah uh, hopefully this one will be the starting point for our next uh, uh, cooperation. inshallah insha insha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And I think I will contact Insy Arief. Thank you. Insha Allah. Terima kasih. Assalamualaikum. Makasih, Cak Rie. Makasih, Cak Rie. Berti datang uh, UITM kehilah. Uh, InsyaAllah. <laughs> insya InsyaAllah, insyaAllah kita jemput. Okey, baik. Terima kasih. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Saya boleh buat. Encik Arif. Ha, ah, ya, ya. Assalamualaikum, Encik Arif. Ya, salam. Boleh, boleh dengar tak? Ya, ya. Dengar, dengar, tak dengar. sempat nak type lah tadi. Tak sempat nak type. Cik Rashid dah Saya nak tanya. Saya nak tanya sikit. Ya. Lah. Sebab boleh, ni, boleh. Ya, rasional apa lah untuk untuk pelepasan rasional untuk pelepasan apa ni education fees kenapa apa selain daripada study dalam law accounting islamic financing technical vocational ya, industrial scientific ataupun teknologi apa apa rasionalnya yuran-yuran ni tidak diberi pelepasan ha, ni sebab dalam ni, ni banyak ni student accounting lah apa semua kan kenapa accounting disenaraikan di situ sebab tidak tidak diberi sebagai pelepasan untuk individu education fees. Ada disenaraikan di situ. So, Sekejap, eh. rasa ralat jugalah ni duk dalam accounting kan. Tak tak ada pelepasan ni untuk yang bahagian disable uh, disabled apa ni, individu. Bukan nak, nak tanya lah rasionalnya. Uh, untuk yang Ini education fees. Ini untuk piece. yang yura, yura, yura pengajian ke apa? Ya, yuran pengajian tu. Yang, yang ditulis yang education fees. Uh, itu selain daripada kan? jenis tu. Sebab kalau tengok dekat sini. Degree other than a degree at master's or doctoral level, course hmm. of study in law, dia dah mention di situ. Law, accounting, Islamic financing, technical, vocational, industrial, scientific or technology. Ah, uh, yang tu oh. yang dia tak, dia tak, dia, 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 Ah, okay. ha, tu lah rational lah itu kenapa tak Macam jurang-jurang pengajian apa semua sama ada untuk diri sendiri ke ataupun anak-anak ke kan. kenapa Ini mungkin lah peringkat dia punya polisi peringkat apa ni Kementerian ke government ke masa dibentang bajet tu lah kan So sebagai apa ni badan berkanun LHDN apa semua ni mungkin Betul lah macam apa ni tuan bagi kita tadi setiap kali bajet akan ada, ada perubahan kan Cuma, Cuma. Cuma itulah kalau boleh respon sekejap rasional diletakkan apa ni bidang-bidang tersebut tu Tak diberi sebagai pelepasan cukai Lama lah saya tengok tu sejak mungkin Nak kata sejak Azali pun tak tahulah tapi sejak Membayar cukai ni saya tengok list dalam tu ada tu Haa list tu hmm, So kalau mungkin apa ni Tak tahulah kan kalau mungkin pangkat LHDN sendiri boleh boleh bagi sedikit cadangan kepada pihak kerajaan ke dibuka peluang-peluang kepada mereka yang terlibat dalam bidang-bidang tu yuran pengajiannya diberi sebagai pelepasan juga. Sebab ramai orang-orang yang terlibat dalam bidang tu bukan kata sedikit kan. Kesianlah juga kan. Pada saya lah kesian juga lah kan orang yang yang terlibat dalam pengajian bidang tu tidak diberi apa ni pelepasan cukai lah dari segi yuran. Okay. Nak uh, sebenarnya. tanya juga lah kan. Bandingkan yang tidak. Yang tak disenaraikan tu dapat. Yang disenaraikan tu tak dapat. Itulah nak, senera. nak try tadi tu tak sempat lah. Tuan panjang lah nak tanya. Tu yang better saya tanya. Tak yeah. apa. Dia sebenarnya uh, bagus juga bila cik. Sebab kadang-kadang tu kerajaan ni. Atau LSDN ni. Dia keluarkan satu-satu pelepasan tu berdasarkan kepada uh, carangan ataupun komplain orang awam. So saya rasa sebabkan okey macam ni lah cik sebabkan saya tak tak lalui benda tu mungkin saya tak ambil perhatian tapi bila cik ataupun rakan-rakan lain lalui benda tu dia akan take attention sikit de dekat bahagian tu. So hmm. kalau macam cik ada apa tu, apa cadangan dan sebagainya hmm. cik boleh hantar ke maklum balas tu sebab maklum balas tu kami akan panjangkan ke peringkat SQ. Itu saja dari segi dari part saya saya boleh buat itu saja cik. Hmm. Ah. Tapi itu itulah sahaja. saya, saya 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 apa ni saya tengok kan benda ni lama dah ni dia, dia tulis dalam bahagian pengecualian untuk pelepasan kan mungkin lah ya, betul betul itulah untuk bukan bukan saya tanya ni bukan untuk diri saya lah sebagai, umum lah kan mana ya, ya, orang ya, yang mungkin akan terlibat dalam bahagian tu tu tengok Nanya lah juga kan. Uh, tak, ya, tak ya. boleh dapat terpasang kan. Sedangkan yuran dia bayang. Sekarang ya, ni pun mahal kan yuran-yuran pengajian universiti apa semua apa walaupun dekat universiti awam apa semua tu kan bukan zaman kita dulu kan cik kan ya yeah, sekarang ni mahal ah uh, so lah <laughs> boleh tolak pelepasan apa semua tu nampak ada ni lah sikit kan okey okey tak apa eh, bos, terima bos. kasih atas respon tuan okey tak apa okey okay. assalamualaikum nah okey uh, again uh, one more before we officially end our session today i would like to call upon uh, head of our program, Professor Badia Dr Azrul Abdullah to give a small uh, briefing upon what we say uh, uh, a talk uh, which will enable each Muhammad Arif to know each other so that later on we will be uh, uh, get benefit both of us will be in win-win situation on uh, uh, UiTM as well as Lubaga uh, negeri okay uh, prof you are welcome Terima kasih Yang Arshid. So tak ada apa-apa sebenarnya for me to say anything but seriously I'm happy with this uh, kind of um, kata sharing session daripada Lembaga Hasil and kami juga is from the accounting department and sikit sebanyak we are producing uh, tax accountant in the future. So by having this kind of um, kata apa collaboration saya rasa kita lebih dekat dengan dengan maklumat dan juga kita lebih dekat dengan orang yang praktis uh, lebih uh, kata tentang taxation ni So on behalf of the faculty Terima kasih banyak-banyak Encik -banyak, Arif Cik. Dan kalau boleh kita nak ada sesi bersemuka lah kalau boleh ada ruang ada peluang So kita juga menjemput Dan seandainya kalau ada ruang untuk kita berkolaborasi lagi Mungkin ada Uh, effort daripada unit education Di lembaga hasil dalam negeri Pulau Pinang So kami mengalu alukan Dan memang kami orang kata apa Menadah uh, orang kata Dulang lah Kalau boleh itu daripada Pihak lembaga hasil dalam negeri Especially bukan saja lembaga hasil Di uh, Kanga atau di Wilayah utara tu memang kita alu alukan lah terutamanya Pulau Pinang uh, Kedah dan juga Perlis jadi dengan adanya orang kata kolaborasi yang begini kami pun akan lebih lebih cepat faham dan secara tak langsung saya rasa all the lecturers juga boleh uh, disseminate the information to the public uh, secara tepatlah kalau kalau kita uh, di orang kata diminta untuk sedikit memberi pandangan dan uh, maklumat yang betul daripada lembaga hasil dalam negeri. so okay. i think that's all from me Cik Rashid. so okay. i will Thanks. pass to you Thank you, thank you, Dr. Azrul. And uh, if there is any last word from Encik Mohamad Arif. <laughs> saya macam inilah Terima kasih sebab jemput pihak kami. Walaupun uh, kami aku ia agak kelam kabut sebenarnya nak cari, nak cari sesi, nak cari waktu yang sesuai, nak cari percara mahu kan. Tapi saya rasa saya harap dengan apa yang saya explain, saya cuba untuk maaflah kalau tak suka cara saya, saya lebih suka santai betul saya suka buat lawak bodoh sikit sebab saya tak mau agak Okey, okey, okay, okay. nice nice, <laughs> nice presentation <laughs> okay, okay. we are go online jadi dia rasa kita rasa macam tu lah sikit tapi actually okey, nice presentation betul <laughs> saya, saya harap ok lah faham dan kalau tak faham tu lah sebab tu ada kadang-kadang tu bila kita explain dengan masa yang pendek kita expect orang untuk faham ada yang tak faham boleh email saya, saya akan bagi lagi insyaAllah sharing apa-apa yang saya ada nota ke apa ke insyaAllah so terima kasih banyaknya UITM sebab ada effort untuk mendedahkan student-student dan staff tentang cukai ni satu benda yang bagus lah sebab tax education bit among uh, rakyat Malaysia sangat rendah so bila ada benda yang macam ni sebenarnya satu benda yang bagus lah inisiatif yang baik untuk pada oleh LHT, oleh UITM ya yeah. okay, terima thank kasih you, thank you thank you okay thank you uh, Encik Arif so uh, I would like to take this opportunity kalau ada apa-apa kekurangan adalah kekurangan saya sendiri dalam mengendalikan program ini dan semua kebaikan itu datang dari Allah Subhanahu Terima kasih sekali lagi kerana datang ke UiTM pada petang ini. Thank you, thank you, thank you. Naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.